ee okay. um Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Sabah hebat. Katakan tidak kepada nombor 16, katakan ya kepada 10 terbaik. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Dari Sabah pergi ke Pontian, terus pula ke Kuala Perlis. Harap semua berikan perhatian, mohon saya mulakan majlis. Yang berbahagia, Dr. Sahrizin bin Abdul Syarhadat, pengarah Marah Negeri Sabah, yang berusaha Puan Mardiana Haji Muhammad Ibnu, penolong pengarah sektor pembangunan murid Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Yang berbahagia, Dr. Ishraq Haji Ramli, Timbalan Dekan Akademik dan Antarabangsa, Fakulti Pengajian Islam, Universiti Malaysia Sabah, yang berusaha Encik Muhammad Azyadi bin Muhammad Zin, Penolong Pendaftar Bahagian Pengambilan dan Pemasaran, Jabatan Perancangan Korporat, Kolej Universiti Politek Mara, yang berusaha Encik Musli Andalan yang dipertua Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah yang berusaha Encik Muhammad Ridwan Ismail, pegawai perhubungan pendidikan negeri Yayasan Pelajaran MARA, yang berusaha puan Mastina binti Along, pegawai perhubungan pendidikan negeri Yayasan Pelajaran MARA, wakil-wakil daripada jabatan-jabatan pendidikan negeri dan juga daerah, barisan jawatan kuasa tertinggi Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah barisan yang dipertua Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Daerah, para ibu bapa, guru-guru, murid-murid seterusnya sidang hadirin sekalian. Selamat datang ke webinar ke ibu bapaan Kecemerlangan Akademik Tanggungjawab Ibu Bapa, Guru dan Murid bagi Tahun 2022. Hadirin dan hadirat yang dikasih sekalian, seperti mana yang telah kita maklum, Tujuan perjumpaan kita pada malam ini adalah sempena webinar keibubapaan tahun 2022 dengan membawakan tajuk kecemerlangan akademik tanggungjawab ibu bapa guru dan murid. Dalam kebiasaan baru yang dihadapi buat masa ini, webinar kali ini menggunakan medium YouTube MGKK Negeri Sabah dan juga Facebook Live Yayasan Pelajaran Mara. Penganjuran program ini dilaksanakan selaras dengan kepentingan peranan ibu bapa yang amat signifikan dengan pencapaian yang cemerlang dalam kalangan murid-murid sekolah menengah. Sehubungan dengan itu, Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah bersama Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Sabah dengan kerjasama Yayasan Pelajaran Mara menganjurkan webinar keibubapaan secara dalam talian. Usaha ini adalah untuk membantu para ibu bapa, guru dan juga murid berkenaan tips-tips menambah baik kecemerlangan yang sedia ada pada mereka. Diharapkan penganjuran program seumpama ini memberikan nilai yang cukup bermakna dan bererti kepada semua sasaran program. Hadirin sekalian, bagi memohon keberkatan majlis kita pada malam ini, pihak majlis menjemput dan mempersilakan Al-Fadil Ustaz Muhammad Fazli, Ketua Bidang Kemanusiaan Sekolah Menengah Maktab Sabah untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Kami merafakkan rasa syukur kami kepadamu Ya Allah Atas nikmat yang kau kurniakan kepada kami sehingga saat ini Kami juga bersyukur kerana diberi kesempatan hadir dalam majlis webinar keibawapan pada malam ini Ya Allah kurniakan kepada kami sekeping hati yang selalu redha atas ketentuanmu dan jauhkan diri kami daripada sifat mementingkan diri sendiri. Ya Allah, jadikanlah keluarga kami permata dalam hidup kami. Jauhkan kami dari fitnah mereka. Sesungguhnya, sesungguhnya engkau maha mengetahui apa yang terbaik untuk kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Aziz, Ya Jabbar, kami memohon agar dipermudahkan semua, semua urusan kehidupan kami. Baik dalam urusan agama, dunia atau akhirat kami, Ya Allah. Ya Allah, berikan kepada kami kekuatan dan kesabaran untuk istiqamah, mendidik, dan memimpin anak-anak kami ke arah kecemerlangan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Ghaffar, ampunkanlah dosa-dosa kami. Dosa kedua ibu bapa kami. Pasangan hidup kami. Anak-anak kami, kaum keluarga kami. Guru-guru kami, sahabat-sahabat kami, serta sekalian muslim-muslimat. Di mana sahaja mereka berada. Bismillahirrahmanirrahim. La yaduru ma'asmihi syai'un fil ولا في السماء وهو سميع عليم اللهم اكشف عن البلاء والوباء والغلاء ما لا يشف غيره اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيل الاسقام ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah wa rabbil alamin Amin amin ya rabbal alamin majlis merekamkan ucapan ribuan terima kasih atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi Tuan-tuan dan puan-puan, majlis akan diteruskan lagi dengan ucapan alu-aluan daripada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Dengan ini, majlis menjemput yang berusaha Puan Mardiana Haji Muhammad Ibnu, penolong pengarah unit pengurusan kaunseling dan kerjaya murid, sektor pembangunan murid Jabatan Pendidikan Negeri Sabah untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Baiklah, terima kasih uh, dicapkan kepada Cikgu Sabria. Uh, selaku uh, juru acara kita pada malam ini yang berbahagia Dr. Sahrizin bin Abdullah Sahadat Pengarah Mara Negeri Sabah uh, yang berbahagia Profesor Dr. Isra Haji Ramli Timbalan Dekan Akademik dan Antarabangsa Fakulti Pengajian Islam Universiti Malaysia Sabah yang berusaha Encik Muhammad Azidi bin Muhammad Zin Penolong Pendaftar Bahagian Pengambilan dan Pemasaran Jabatan Perancangan Korporat Kolej Universiti Politik Mara yang berusaha Encik Musli bin Andalan yang dipertua Majlis Guru Konseling Kebangsaan Negeri Sabah yang berusaha Encik Muhammad Sah Ismail Pegawai Perhubungan Pendidikan Negeri Yayasan Pelajaran Mara dan yang berusaha Puan Mastina Binti Along juga Pegawai Perhubungan Pendidikan Negeri Yayasan Pelajaran Mara Barisan Jawatan Kuasa Tertinggi Majlis Guru Konseling Kebangsaan Negeri Sabah, Barisan yang dipertua Majlis Guru Konseling Kebangsaan Daerah, rakan-rakan daripada Jabatan Pendidikan Negeri, pegawai-pegawai di Pejabat Pendidikan Daerah, para ibu bapa, guru-guru, murid-murid sekalian. Jadi pada malam ini seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera salam sabah hebat katakan tidak kepada nombor 16 dan katakan ya kepada 10 terbaik bersyukur kita kehadrat Ilahi atas limpah dan kurnianya pada malam ini kita dapat bersama-sama mengikuti webinar keibubapaan eh dengan tajuk kecemerlangan akademik tanggungjawab ibu bapa guru murid secara atas talian menggunakan platform YouTube live Majlis Guru Kaunseling Negeri Sabah dan juga di Facebook live Yayasan Pelajaran MARA. Jadi terlebih dahulu saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah kepada semua jawatan kuasa webinar ke ibu bapa at terutamanya kepada Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah dan juga Yayasan Pelajaran MARA kerana telah berjaya merancang dan melaksanakan program ini. Ribuan terima kasih juga kepada semua murid sekolah, para ibu bapa dan guru-guru yang telah berjaya menghadirkan diri pada malam ini. Ya. Kita tahu malam ni malam Jumaat jadi ramai juga yang sudah ada perkara-perkara yang perlu diisikan tetapi tahniah kerana tuan-tuan dan perempuan dapat mengikuti webinar pada malam ini. Selain itu, penghargaan ini juga ditujukan kepada Puan dan juga Tuan Pencerama yang berbahagia Dr. Israq Haji Ramli kerana sudi menerima undangan untuk menyampaikan dan berkongsi ilmu kepada semua pada malam ini. Jadi syabas dan tahniah sekali lagi. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, antara objektif pelaksanaan webinar ini adalah untuk memastikan murid-murid Terutamanya di negeri Sabah mengetahui cara dan kaedah dalam mengekalkan kecemerlangan. Kita tahu pandemik COVID-19 telah banyak ya, mengubah ataupun mempengaruhi kehidupan kita. Yang kedua adalah untuk meningkatkan semangat dan juga motivasi dalam kelangan murid untuk cemerlang. Sehingga menamatkan zaman persekolahan. Dan ini juga dapat membantu murid-murid berupaya membuat... Keputusan dalam meneruskan pengajian di peringkat tertinggi mengikut minat dan pencapaian akademik mereka. Selain daripada itu, murid-murid juga boleh eh, mengetahui halatuju selepas apa alam persekolahan dan Insyaallah perkongsian yang akan disampaikan oleh Dr Isra ini sedikit sebanyak eh, membantu anak-anak murid untuk uh, melihat lebih jauh ke hadapan lagi tentang peluang-peluang yang ada disediakan oleh Yayasan Pelajaran MARA. Oleh yang demikian diharapkan webinar ini dapat menyuntik semangat dalam diri anak-anak murid yang bakal menghadapi peperiksaan terutamanya SPM dan STPM pada tahun ini ya. Mudah-mudahan para ibu bapa dan guru-guru yang mengajar anak-anak murid di sekolah akan terus bersemangat dan sentiasa memberikan dorongan yang positif ya, kepada anak-anak. Sidang hadirin sekalian, sebelum saya akhiri ucapan saya, izinkan saya untuk menyampaikan sedikit serangkap puisi bertajuk jika seorang anak. Ya, jadi sama-sama kita hayati ya. Jika seorang anak hidup dengan timbang rasa, dia akan belajar untuk bersabar. Jika seorang anak hidup dengan galakan dia akan belajar untuk berkeyakinan. Jika seorang anak hidup dengan pujian dia akan belajar menghargai. Dan jika seorang anak hidup dengan saksama dia akan belajar erti keadilan. Jika seorang anak hidup dalam keselamatan dia akan belajar mempunyai kepercayaan. Jika seorang anak hidup dengan sokongan dia akan belajar menyukai dirinya dan jika seorang anak hidup dengan penerimaan dan persahabatan dia pasti akan belajar mencari kasih sayang di dunia ini jadi saya akhiri ucapan saya dengan serangkap pantun jumpa dulang penuh berlian rupanya mimpi di awal pagi selamat tulang hadirin sekalian panjang umur bertemu lagi. Jadi saya pulangkan semua semula Sesi webinar pada malam ini. Kita mulakan dengan satu fikiran yang positif, penuh semangat dan saya pulangkan semula kepada juru acara. Sekian dan terima kasih wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis uh, merakamkan ucapan ribuan terima kasih atas kesudian puan Mardiana uh, untuk menyampaikan ucapan alu-aluan sebentar itu tadi. Dan uh, terima kasih juga atas puisi yang sangat indah. Mudah-mudahan dia memberikan uh, suntikan semangat ya, kepada kita semua yang uh, bersama di dalam webinar pada malam ini. Baiklah hadirin sekalian, uh, kita akan teruskan kepada tayangan multimedia daripada KUPTM dan uh, tayangan ini akan uh, mempersembahkan berkaitan dengan uh, College University Politek Mara KUPTM. Dipersilakan uh, puan uh, Cikgu Sari. program open day ni adalah aa, yang julung-julung kali ini diadakan adalah satu program yang sangat bagus dan ia memberi peluang kepada bukan sahaja warga KPTM malah juga masyarakat luar eh untuk sama-sama berkongsi apa yang ada di KPTM ni. Jadi saya berharap program-program seumpama ini akan diadakan lagi pada masa-masa akan datang. terbuka ini sangat baik dan bagus diadakan setiap tahun. Kita memberi maklumat kepada orang luar tentang apakah program yang kita tawarkan. seperti program seperti on job interview okey yang di, di kita panggil semua uh, company untuk sama-sama datang menawarkan pekerjaan untuk pelajar dan juga terbuka kepada public. Untuk program hari ini iaitu on campus job interview kami amat mengalu-alukan penglibatan daripada kami dan juga bersama dengan pihak uh, KUPTM untuk memberi peluang pekerjaan kepada student-student uh, atau juga alumni student, student yang uh, bercadang untuk mendapatkan peluang-peluang pekerjaan yang bersesuaian dengan pengalaman dan kekuasaan mereka. untuk turut, turut. Saya nak cakap terima kasih kepada KPTM dan juga Job Malaysia. Overall saya suka, cuma mungkin student uh, kalau diberi peluang, saya ingat nak buat free talk untuk KPTM supaya dia orang faham kerjaya bersama RGB Asset Management. Terima kasih. KPTM Open Day ni sangat-sangat uh, bermanfaat untuk saya, untuk kami sebagai pelajar. Lepas ada banyak pameran, ada banyak game. Sangat-sangat bermanfaat. KPTM Open Day Best! Amazing! K Y P T M. -P -T -M. Okay, terima kasih atas persembahan tayangan multimedia berkaitan dengan K P T M sebentar tadi. Sidang hadiran yang dihormati sekalian tidak molek jika tidak ada lesungnya, tidak berguna jika dayung tidak ada perahunya, tak berkat ilmu tanpa amalnya, tak lengkaplah majlis jika tidak ada yang berbicara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, majlis kita akan diteruskan dengan ucapan perasmian webinar keibubapaan bagi tahun 2022 yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Dr. Zahrizin bin Abdul Syarhadat, pengarah Mara Negeri Sabah dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih cikgu Sabrah MC. Okay. Uh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Sabah maju jaya, osonong totuom. Okay. Yang berusaha Puan Mardiana binti Haji Muhammad Ibnu, Penolong Pengarah Sektor Pembangunan Murid uh, Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Yang berbahagia Profesor Dr. Israq Haji Ramli ya Timbalan Dekan Akademik dan Antarabangsa Fakulti Pengajian Islam Universiti Malaysia Sabah. Yang berusaha Encik Muhammad Azidi bin Muhammad Zain Penolong Pendaftar Kolej Universiti Politek Mara. Yang berusaha Encik Musli bin Adnan And Andalan yang dipertua Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah. Uh, saudari Mastina dan Saudara Ridwan Shah, orang kuat saya di YPM ini. Barisan-barisan Dave Kehormat, Jatan kuasa, Jatan Kuasa, para ibu bapa, guru-guru, tuan-tuan dan perempuan, anak-anak pelajar serta peserta sekalian. Alhamdulillah, pada hari ini kita dapat melirisasikan eh, melalui kerjasama di antara semua pihak lah, YPM, KTPM, Jabatan Pendidikan dan sebagainya Di dalam satu program Iaitu ceramah ke ibu bapaan Tanggungjawab ibu bapa, guru dan murid Yang akan disampaikan oleh penceramah jemputan kita Profesor Dr. Israq bin Haji Ramli Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Dalam abad ke-21 ini Pendidikan kepada anak-anak Bukan sahaja dari segi keceramangan akademik malahan kecemerlangan pribadi adalah merupakan satu perkara yang sangat sukar. Kerana apa? Kalau kita lihat pada ketika ini anak-anak kita yang terdiri daripada pelajar-pelajar yang sedang menuntut di sekolah dan sebagainya dan termasuk juga di universiti adalah merupakan pelajar-pelajar generasi Z dan juga pelajar-pelajar generasi Alpha yang belajar dan berfikir secara berbeza. Mereka ini adalah digital native. Yang mana kalau dalam bahasa Inggerisnya digital native ini kita boleh takrifkan sebagai who can quick find answer to things that they are interested in. Then persoalan yang selalu timbul kalau kita lihat eh bagaimana konsentrasi dan fokus sistem pendidikan kita yang masih lagi di tahap legacy Menyebabkan persoalan utama yang akan timbul di kalangan generasi Z dan generasi Alpha ini adalah why turn up in school to hear some boring teachers or lecturers using a whiteboard, PowerPoint or a smartboard when you can learn more easily and with more fun by watching YouTube presentation by the best teachers all around the world using the best teaching aids. Ini yang pertama. Dan yang keduanya, yang ini barangkali ialah kita masih lagi ha, mengamalkan kita to memorizing the facts. Bila kita mau masuk exam kita kena memorize facts. Tetapi dalam generasi Z dan generasi Alpha, mereka mengatakan why memorize facts when you can have them in your iPhone or in your Android in the palm of your hand. Jadi inilah kalau kita lihat cabaran-camaran yang ada dalam pendidikan pada hari ini. And of course, kerajaan kita melalui pendidikan perdana termasuk juga pendidikan yang dijalankan oleh MARA, kita mengamalkan 21st century okay, learning approach. Dan begitu juga lah kalau kita lihat institusi-institusi di dalam MARA khususnya kalau kita tengok video tadi iaitu KUTPM juga mengamalkan penggunaan multimedia, penggunaan online dan sebagainya cuma nya yang menjadi kekangan kita pada hari ini adalah kalau pembelajaran itu dijalankan di dalam tempat yang khusus contohnya macam industri dan sebagainya mungkin kemudahan internet, kemudahan multimedia, kemudahan peralatan itu tidak menjadi masalah. Tetapi sebagaimana yang kita tahu di Sabah ini yang mempunyai 28 daerah yang mana bukan kesemua daerah-daerah yang kita ada ini mempunyai akses internet yang baik. Dan ini adalah cabaran of course. Kerajaan melalui program jendela cuba mengatasi masalah ini dan kita juga mesti berusaha supaya pembelajaran di masa akan datang, kecemerlangan akademik di masa akan datang bukan hanyalah sebagai single sided yang mana ditentukan oleh pihak sekolah, oleh pihak universiti, oleh pihak jabatan pendidikan tetapi dalam diri murid itu sendiri. Mereka harus mempunyai satu semangat untuk memajukan diri sendiri. Yang ini saya harap akan dapat dikupas dengan lebih lanjut lagi dalam ceramah ini kerana cabaran seperti mana yang saya katakan tadi adalah sangat berbeza kalau berbanding dengan 10, 20, 30, 40 tahun dulu dalam memastikan kecemerlangan dan juga dalam peran menjalankan peranan keibubapaan terhadap anak-anak. Akhir kata, saya mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada semua pihak yang berkolaborasi untuk melaksanakan webinar ini dengan jayanya. InsyaAllah kita doa supaya webinar ini mencapai matlamat yang kita kendaki. Walau bagaimanapun kita harus ingat bahawa kecemerlangan ini bukanlah satu perkara yang boleh kita tagih. Maknanya kalau dalam bahasa Inggeris dia kata, this success is not you beg for it, you have to earn it. Ya, seperti mana kata-kata orang dusun. Eh, dalam apa saja, dalam dunia ini saja, pemogunan iti miagal roda. Somonu it sawat, somonu is seribah. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini meresmikan webinar keibubawaan kecemlangan akademik tahun 2022 dengan resminya. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pun sikau tagayuh. Terima kasih diucapkan atas ucapan perasmian yang telah disampaikan oleh Dr. Shahrizin sebentar tadi. Pon tegumo. Baiklah sidang hadirin sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, kita akan teruskan lagi majlis kita dengan taklimat peluang pendidikan di PTM. Dengan ini dipersilakan Encik Muhammad Azidi bin Muhammad Zin Penolong Pendaftar Bahagian Pengambilan dan Pemasaran Jabatan Perancangan Korporat, College University Politek Mara untuk meneruskan taklimat. Dipersilakan. Eh, Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Saya cuba test mic. Dengar ke suara saya? Saudara apa saudari pengerusi majlis dengar suara saya? Dengar ya? Okay, uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala sayyidina asyrafil musalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih uh, saudari pengacara majlis yang berbahagia Dr. Syarizin bin Abdul Syarhadat, pengarah Mara negeri Sabah dan berusaha Puan Mardianah Haji Muhammad Ibnu, tolong pengarah sektor pembangunan murid Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Yang berbahagia Dr. Israq Haji Ramli di Melandekan Akademik dan Antarabangsa Fakulti Pengajian Islam Universiti Malaysia Sabah Yang berusaha Encik Musli Andalan Yang Dipertua Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah Yang berusaha Encik Muhammad Rizwan Syah Ismail Pegawai Hubungan Pendidikan Negeri Yayasan Pelajaran Mara Yang berusaha Puan Masinah Binti Alung Pegawai Hubungan Pendidikan Negeri Yayasan Pelajaran Mara Barisan jawatan kuasa tertinggi Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah, barisan yang dip Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Daerah, para ibu bapa, guru-guru, murid-murid sekolah, seterusnya sidang hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua terutamanya uh, kepada apa sidang penonton yang sedang mengikuti siaran secara langsung di saluran YouTube uh, MGKK Negeri Sabah. So uh, saya difahamkan saya ada masa selama lebih kurang dalam 30 minit. So insyaAllah pada uh, malam ini saya akan berkongsi sedikit sebanyak tentang peluang-peluang untuk melanjutkan pengajian di Kolej uh, Universiti Politik Mara iaitu salah sebuah institusi milik penuh Majlis Amanah Rakyat Mara. Okey uh, mungkin slide saya uh, dah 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 ready ke slide? Okey. Okay, ini adalah pengenalan diri saya. Saya Muhammad Zidi bin Muhammad Zain, penolong pendaftar bagi pemasaran pengambilan Jabatan Perancangan Korporat Kolej Universiti Politik Mara Kuala Lumpur. Okey, ini sebesar sedikit tentang diri saya. Saya dah berada dalam uh, industri pendidikan ataupun di KU PTM lebih daripada 10 tahun. InsyaAllah sedikit sebanyak saya akan berkongsi uh, apa, pengalaman saya dalam apa orang cakap menyampaikanlah taklimat-taklimat ataupun peluang-peluang melanjutkan pengajian kepada adik-adik uh, khususnya di negeri Sabah. Okay next Okay ini antara soalan familiar Ataupun soalan yang orang cakap Biasanya diajukan kepada saya Kenapa mesti memilih ke UPTM Orang cakap kan Kenapa kena pilih ke UPTM Sebab salah satunya dia tak pernah dengar pun Biasanya adik-adik ataupun -adik pelajar-pelajar Ataupun ibu bapa termasuklah guru-guru Mungkin tak pernah dengar pun pasal ke UPTM ni ataupun orang cakap ah, pernah dengar tapi pernah dengar nama KPTM. KUPTM tak pernah dengar. Ataupun yang lebih sedih lagi langsung tak pernah dengar pasal KUPTM ni. So tidak perlu risau. InsyaAllah saya akan berkongsikan serba sedikit tentang KUPTM ni dan apa kelebihan-kelebihan yang ada pada kami. Okay, soalan pertama kenapa mesti pilih KUPTM? So next slide akan berungkai Okey, poin yang pertama adalah kita committed lebih 30 tahun dalam bidang pendidikan. Ini harus orang kata uh, kita mengambil uh, apa? Poin ini sebagai poin yang penting lah. Sebabnya kalau kita nak hantar anak kita belajar di mana-mana uh, institusi pendidikan, kita nak tahu college ataupun universiti ini dah lama belum dalam industri pendidikan. Lagi lama di dalam industri pendidikan, lagi banyak experience yang dia ada. Okey, macam kami, kami dah berada dalam uh, lebih 30 tahun dalam industri pendidikan uh, negara eh. So kalau diperhatikan pada slide tu sejak 1987 lagi. Waktu tu nama kita matap Sain Mara Kuala Lumpur. Seterusnya pada 1996 Uh, Kolej Siasat Pelajaran Mara Kuala Lumpur Pada 2003 kita tukar nama kita kepada Kolej Politek Mara Kuala Lumpur Pada 2015 kita naik taraf kepada Kolej Universiti Politek Mara InsyaAllah pada tahun ini Uh, kita di, di, dijadualkan uh, mendapat taraf universiti penuh. So, ini poin yang pertama. Kita dah berada dalam industri pendidikan negara sejak tahun 1987. Orang cakap senang cerita dah lebih 30 tahun dalam industri pendidikan. Banyak pengalaman orang cakap kita dalam industri pendidikan. Eh. So, kita uh, orang cakap strong lah. Kita banyak pengalaman. So, tak perlu risau adik-adik. Boleh sambung di tempat kami. Kami banyak pengalaman. Kita tahu macam mana nak, nak menguruskan dari segi sistem pendidikan. Okay, next. Okey, uh, kita uh, yang, uh, yang keduanya adalah institusi pendidikan tinggi MARA. Eh. Kenapa kena pilih KPTM ni? Kita adalah institusi pendidikan tinggi MARA. Okey, kalau diperhatikan pada slide tu, Kolej uh, politik MARA Senyum Merah ni adalah bukan anak syarikat Majlis Amanah Rakyat MARA. Eh. So, uh, di bawah KPTM Senyum Merah ni, kita ada Kolej institusi politik MARA iaitu saya lah sendiri daripada Kuala Lumpur. So, kita ada enam kampus. KPTM eh kita ada di Kepiting Kuantan di Kota Baru di Bangi di Batu Pahat Alu dan Ipoh. Seluruh ni kita ada di Kepiting Sampona. Tetapi uh, disebabkan ada orang check up ada sedikit apa kurang orang check up kurang apa berhasil baik kita terpaksa tutup. Kampus kita di Sampona. So menjadikan keseluruhan kampus kita sekarang ni ada tujuh. Satu kolej universiti di Kuala Lumpur. Manakala ada enam lagi kampus cawangan kita di seluruh Malaysia. So Salah sebuah institusi pendidikan tinggi bawah MARA ni adalah orang cakap uh, banyak kelebihan dia eh terutamanya dari segi pinjaman pelajaran MARA. Saya akan kupaskan perkara itu dalam slide-slide saya yang seterusnya. Next. So saya akan uh, fokus pada kolej di uh, di Kuala Lumpur saja memandangkan kita terlalu banyak program. So poin yang ketiga kita ada menyediakan pelbagai peringkat dan laluan pengajian eh kita ada diploma, kita ada profesional, kita ada degree, kita ada master, kita ada PhD. So total di uh, program di Kuala Lumpur saja ada 23 buah program eh. 23 buah program. So kenapa kena pilih KUTM? Ke Why? yang ketiga adalah pelbagai peringkat dan laluan pengajian. Sebab kita kadang-kadang anak ataupun sebagai ibu bapa atau cikgu-cikgu kadang-kadang nak hantar anak ni dia akan tanya. Lepas anak saya dah habis diploma ni dia akan sambung kat mana? Betul? Saya akan percaya tu soalan-soalan biasa diajukan. Tak perlu risau. DKU PTM, hantar anak diploma. Boleh sambung degree di, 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 di tempat kami juga, di PTM juga. And then boleh sambung master and then boleh sambung PhD eh. So tak perlu risau. Semuanya kita sediakan di bawah satu platform. Iaitu DKU PTM. Alright. Next. Next slide. Okay. Ini antara program-program yang kita tawarkan di Kuala Lumpur eh. Saya akan pergi juga di kampus-kampus yang lain. So saya highlight dulu di Kuala Lumpur. Kita ada lima fakulti. Ya, uh, yang ni program-program yang -program kita tawarkan ni kalau kita tengok adalah program yang berta, apa orang cakap berfokuskan industri semasa lah. So program-program ni yang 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 agak orang cakap uh, apa demand dia ataupun di, di pasaran kerja agak agak tinggi. So uh, ini poin yang keempat eh kenapa belum memilih KU kita ada menawarkan program berfokus ke industri semasa. Kita ada lima fakulti. Fakulti yang pertama, Fakulti Business Accounting and uh, Social Science di mana kita ada dua program diploma, diploma account dan diploma corporate comm. Lepas tu kita ada empat program degree. Degree account, degree business uh, admin dalam human resource, degree business admin dalam tujuh bidang uh, elektif. Uh, kita ada di degree dalam bidang corporate comm dan degree dalam bidang corporate administration. Okay. So yang mana bidang komputer, kita ada fakulti komputing, kita ada diploma computer science, satu diploma dan empat degree. BIT dalam cyber security, BIT dalam business computing, BIT dalam animation uh, and digital media dan BIT, BIT dalam computer application development. Okay. So next kita ada fakulti education, humanities and art. Di mana kita ada satu program diploma iaitu diploma tesel. Uh, pro program diploma tesel ni agak uh, mendapat sambutan eh di, di, di KUPTM. Selalunya memang terlalu cakap memang terlebih orang yang nak masuk. So kita ada sediakan tiga juga program degree iaitu degree uh, Bachelor Arts Applied English Language Study, Bachelor Early Childhood Education dan Bachelor, uh, TESOL. So next kita ada program uh, uh, postgraduate iaitu kita ada dua program PhD dan tiga program master. Seterusnya, last kali kita ada program daripada program profesional. Kalau sebelum ni, cikgu-cikgu, adik-adik pernah dengar program uh, CAT, Certified Accounting Technician. So, sekarang dia dah tukar nama kepada ACCA uh, AFIA, ACCA Foundation in Accountancy. Dan seterusnya dah habis AFIA tu, boleh sambung ACCA di KPTM. So, poin yang keempat, kita menawarkan program berfokuskan industri semasa. Sebab tu kena pilih kami eh. So, next slide maaf saya terpaksa pergi lebih laju sebab kita ada uh, slot selepas ini. So uh, ada mungkin ada yang tertanya kenapa uh, apakah syarat kemasukan bagi program diploma eh syarat kemasukan bagi program diploma saya share sepintas lalu sekurang-kurangnya tiga kredit. Sekurang-kurangnya tiga kredit. Tetapi bergantung kepada program apa yang adik-adik nak masuk. Okey. Sebagai contoh diploma of accountancy syarat kemasukannya tiga kredit termasuk wajib kredit matematik dan pass English. Dia nak tiga kredit termasuk matematik dan pass English eh. Ingat subjek tu. So dia ada cakap tak nak pass uh, account. takde kan? so tak perlu tak perlu risau. Siapa yang tak ambil subjek preset account tak perlu risau eh. Siapa yang ambil tu kira-kira advantage lah pada dia. So carry objective dia boleh jadi account officer, bank officer, financial officer. Tu sebagai contoh dia punya carry prospect eh. So next diploma uh, in corporate communication. Tiga kredit juga. Tetapi dia nak kredit Uh, wajib kredit adalah bahasa Inggeris. Uh, matematik tak kredit pun tak apa untuk subjek uh, untuk program corporate communication ni eh. So career prospect dia lebih kurang macam kerja saya lah. Marketing, banyak bercakap uh, macam jadi PR, jadi researcher, jadi apa lagi media executive, event executive dia more kepada communication punya skill eh. Dia organize event semua. So next mana yang minat bidang komputer? Kita ada diploma computer science, tiga kredit juga termasuk matematik computer science ni lebih kurang macam diploma accountancy dia nak tiga kredit juga termasuk matematik. so itu career prospect dia macam-macam system analysis computer programmer network administration software engineer itu antara career prospect dia yang saya cakap tadi diploma inteser lah ini antara program yang top di di KPTM setiap intake memang full house lah dia, dia kalau nak challenge program-program diploma lain ni selalunya ranking dia yang pertama. Walaupun program-program lain tu pun memang memang selalu full juga tapi dia lagi oh cakap over over ni lah. Okay. So tiga kredit termasuk bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Tiga kredit juga eh termasuk bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Okay dan last sekali kita ada program profesional. Macam saya cakap sebentar tadi dia uh, menggantikan program uh, certified, accounting, uh, certified accounting technician CAT. Sekarang dinamakan ACCA foundation in accountancy eh. Cuma syarat untuk nak masuk AFIA ni program AFIA ni dia tinggi sikit. Kita memerlukan sekurang 4A. Sebab dia program dia agak tough eh. So kita memerlukan uh, result yang agak strong. Okay next slide. Next slide. Okay. Uh, sepintas lalu program-program yang kita tawarkan di campus di seluruh uh, Malaysia. Kita ada di KPTM Alustar eh. Kita ada program accounting, business, office management, tourism management, computer system and networking. Kalau yang program accounting tu sama saja syarat macam saya bagi tahu tadi. Tiga kredit termasuk matematik dan pas bahasa Inggeris. Diploma computer system networking, tiga kredit juga termasuk matematik sama juga. Cuma yang program-program lain eh. Pakai sebagai contoh bisa management, office management, tourism management. Ah ha, kalau tengok di bangi tu sport management, entrepreneurship ia yang pokok-pokoknya yang lain itu sekurang-kurangnya 3 kredit juga tetapi dalam mana-mana subjek tak kisah ha, matematik tak kredit pun tak apa ha, english tak kredit pun tak apa asalkan ada 3 minimum kredit eh selain tu di bangi kita ada foundation accounting ha, dia nak sekurang-kurangnya 5 kredit okey tu campus kita di Alorstar dan bangi next Kita juga ada kampus di KPTM Batu Pahat di Johor. Ada Diploma Human Resource, Computer System Networking, Diploma IT, Computer Graphic Design di Ipoh. Ada Multimedia, Management Multimedia, Animation, Game Design dan Digital Marketing. Kebanyakannya syarat-syarat kemasukan bagi program-program uh, berikut pun sama. Sekurang-kurangnya tiga kredit dalam mana-mana subjek. Tapi bagi program komputer tu dia nak tiga kredit, wajib kredit, matematik eh. Okay next. Kita juga ada ke kampus di KPTM di Kuantan eh. Aa, yang membezakannya dia ada program civil engineering. Ah ini salah satu program engineering yang ada di di DKPTM di iaitu di Kuantan. Syarat kemasukannya sekurang-kurangnya 3 kredit wajib kredit matematik dan salah satu subjek sains eh. Subjek sains ni tak kisahlah subjek sains apa. Aa, sebagai contoh aa, fizik ke kimia ke lukisan kejuruteraan ke ah tu salah satu subjek sains eh dan matematik wajib lulus. Okay, di Kota Baru kita juga ada program-program yang uh, lain sikit daripada lain. Terutama diploma pendidikan awal kanak-kanak. Sekurang-kurangnya tiga kredit dalam mana-mana subjek. Dan diploma kejurawatan nursing. Ini uh, antara program yang top juga di, uh, di Kota Baru. Eh, dua tu. Uh, nursing dengan pendidikan awal kanak-kanak. Cuma ni, diploma nursing ni kita perlukan sekurang-kurangnya lima kredit. Eh, termasuk subjek. Subjek uh, apa? Sain. Okay, next. So, semua laluan uh, pendidikan ada kita sediakan di KPTM dan KPTM eh. Uh, ni saya orang kata saya rumuskan balik. Kenapa kena memilih uh, kami di di KP, KPTM? Eh. Daripada lepasan SPM tak kisahlah. Ah uh, umur berapa pun walaupun kata dah, saya dah SPM dah, dah 2 3 tahun yang lepas dah masuk ke ke kami tak ada masalah eh. So lepasan SPM boleh ambil diploma dulu. Lepas ambil diploma boleh terus buat sambung degree di tempat kami pas sambung degree boleh sambung master sambung phd begitu juga dengan lepasan-lepasan lain eh seperti STPM aa, eh apa aa, stam matrikulasi foundation aa, semua boleh sambung ni ke UiTM tak jadi masalah kita menyediakan laluan daripada peringkat lepasan SPM sampailah ke PhD Okay next slide kita juga ada menyediakan program pemekasan UFAS bagi adik-adik pelajar Mungkin yang di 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 Sabah ni yang ada yang apa mengikuti program uh, uh, hafazan di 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 sekolah-sekolah masing-masing menghafaz 30 juzuk. So jangan risau, kita juga ada menyediakan program pemekasaan Nufas. Yang ni program ni percuma. Adik-adik masuk di tempat kami. Sebelum ni di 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 sekolah menghafaz uh, 30 juzuk kan. So sambung di tempat kami. So kita ada menyediakan hadiah siswa untuk pelajar-pelajar hufaz -pelajar ni. Boleh mohon program tu eh, boleh mohon uh, hadiah uh, apa apa insentif tu dan jika layak kita akan bagi uh, insentif uh, berbentuk hadiah siswa tu kepada program uh, apa, kepada adik-adik yang layak. So program ni uh, orang cakap tak perlu risau lah. Dia tidak akan mengganggu jadual akademik adik-adik eh. So program ni katalah ada hafazan ni ada certain waktu yang uh, ada ustaz-ustaz daripada KUP time sini akan monitor. So tak perlu risau. Dia tak akan ganggu dengan akademik kalender uh, dia adik, adik. Yang paling bestnya, pelajar-pelajar UFAS kita ni menjadi rebutan di luar sana. Utamanya sewaktu uh, bulan Ramadan eh. Uh, ramai yang kena cop jadi imam untuk mengimamkan solat sunat terawih di, di surau-surau maupun masjid-masjid. Uh, itu kelebihan pelajar-pelajar UFAS kita eh. Jadi rebutan juga. So next. Okay next. Ni boleh next eh. Uh, saya tak perlu perincikan next Ni saya bagi tahu tadi syarat kemasukan kita di KPTM ini yang kita kita apa kita kita uh, nyatakan diploma saya bagi tahu tadi kebanyakannya memang 3 kredit sekurang-kurangnya 3 kredit tetapi bergantung pada program apa yang adik-adik minat -adik okey so bagi program profesional uh, terutamanya program FIA tadi foundation accountancy sekurang-kurangnya 4A sebab saya beritahu tadi program ni agak tough so kita memerlukan result yang agak strong. Kebanyakannya pelajar-pelajar yang ambil AFIA ni ada sekolah-sekolah daripada MRSM dan sekolah-sekolah Sain -sekolah atau Asrama Penuh. So bagi program degree, bagi adik-adik yang ada STPM, uh, sekurang-kurangnya dua subjek nak dapat grade C eh. Uh, dua subjek perlu mendapat grade C untuk masuk ke, ke degree kami dan ada certain degree tu yang kita melihat subjek uh, SPM adik-adik. Ada yang boleh terus STPM saja, ada yang perlu melihat SPM mereka ni. So bagi beker ijazah sarjana muda ataupun uh, ijazah sarjana iaitu master bagi bidang uh, bukan komputer kita memerlukan CGP sekurang-kurangnya 2.5. Bagi bidang uh, komputer kita memerlukan sekurang-kurangnya 2.75. Okay, next. Okay ee uh, okay. ini antara insentif istimewa sebagai pelajar jika menyambung pengajian di KPTM eh uh, saya saya tunjuk lima saja jika ada ahli keluarga yang sambung uh, belajar di di KPTM katalah ada adik, -adik ataupun kakak-kakak ada abang-abang yang sambung di KPTM tu awak pula sambung so awak dapat 10% diskon yuran pengajian eh uh, untuk semester pertama selepas tu kalau katalah ada uh, uh, awak ni daripada diploma KPTM sambung degree di KUPTM akan dapat pengurangan seribu ringgit lagi yuran pengajian. Okey, ini belum kira transfer kredit lagi eh. Banyak lagi pengurangan. Lagi banyak lagi awak daripada diploma KUPTM ni sambung degree di KUPTM lagi banyak pengurangan ataupun isi apa orang cakap uh, transfer kredit jumlah yang awak akan dapat. So, pelajar cemerlang ni pemberian tunai RM300 ni. Ha, dia senang cerita macam ni. Every semester you score CGPA sebagai contoh Four flat akan dapat tunai RM300. Okey, hadiah siswa macam saya beritahu tadi antara dia terguna pakai untuk pelajar program pemekasan hufaz. Okey, kita akan bagi RM5,000 secara one-off. Uh, ianya juga terguna pakai untuk pelajar-pelajar cemerlang SPM yang mendapat 8 e dan pelajar-pelajar dalam kategori anak uh, angkat Yayasan Pelajaran Mara. Okey. Dan uh, uh, graduan diploma, katalah adik-adik sambung diploma tempat kami, konvo nanti, dapat pakai selempang ah ha, tu kategori apa penerima dia orang lah tu kalau masih tank combo so dapat pengurangan lagi RM2000 so uh, ini antara pengurangan ataupun insentif insentif istimewa sebagai pelajar jika menyambut pengajian di KPTM eh so poin ini harus diambil uh, perhatian jugalah eh next kita juga menyimpulkan pilihan utama pelbagai lapisan masyarakat ah uh, So di, di slide tu adalah saya. Saya uh, mungkin uh, uh, yang menjadi tarikat adalah yang lagi dua orang tu. Saya kena percaya. Yang dua orang tu adalah bekas pelajar kami. Uh, dia baru konvo tahun lepas. ya uh, dia yang apa beliau yang saya masukkan adalah yang pertama adalah Muhammad Aziz Irfan ataupun nama glamour dia Haziq Hot FM dia merupakan DJ radio Hot FM dan pengacara TV biasanya dan yang yang kedua ni uh, Datuk Azril Muhammad Razi iaitu pengasas produk di Asia eh, jutawan ni. So kedua-duanya adalah bekas pelajar kami. Dia baru saja habis. So dah kongsi dia bekas pelajar lah alumni. So uh, adik-adik ibu bapa guru-guru cuba bayangkan. Okay. Uh, dia orang ni berkerjaya sibuk dengan jadual semua. Uh, cuma jelah program master ni boleh di di apa uh, kita laksanakan pada hujung minggu. So kita akan tailor match dengan dia punya jadual lah. Aa, dengan dia punya kepadatan jadual dia. Alhamdulillah mereka pun memilih ke UPTM sebab dia yakin dengan sistem pendidikan kita. Aa, salah sebuah institusi pendidikan bawah mara macam yang saya sebut tadi. So ini adalah antara hasil-hasilnya. Eh. Artis-artis ataupun selebriti pun sambung belajar di KUPTM. Okay next. Ni antara yang saya sempat share yang yang uh, ni antara anak-anak anak-anak artis yang tadi tu selebriti kan. Ini anak-anak artis mungkin anak dia kita tak kenal lah. Kita lebih kenal mak dia. Yang pertama tu anak Kuza. Yang free hair tu. Yang pakai selempang macam saya cakap tadi. Yang kategori pakai selempang ni kategori pelajar cemelang. Ha, pelajar cemelang ni. Ha, dia pakai topi konvo tu kira dia dalam kategori degree lah. Yang tak pakai topi tu diploma eh. So yang sebelah tu anak Didi Alias. Ha, tu peringkat diploma. So dua-dua ni adalah antara anak selebriti yang yang apa yang mengantar uh, anak mereka di, di. Di saya tunjuk beberapa saja eh sebab banyak lagi mungkin anak-anak uh, tokoh politik apa semua so saya sempat share ini saja sebab masa kita tidak panjang eh. Okey next slide. Ini antara poin yang paling penting terutamanya ibu bapa. Ha uh, dia nak hantar anak dia, ada ke sediakan pembiayaan pengajian? Uh, ada kita adalah uh, kita sebagai salah sebuah institusi pendidikan milik penuh macam amanah rakyat kita ada menyediakan bantuan uh, pendidikan eh terutamanya bagi Bumi bumiputra uh, di Sabah ataupun di di seluruh Malaysia kita ada menyediakan bantuan pendidikan eh bantuan uh, yuran pendidikan ya uh, terutamanya Majlis Amanah Rakyat membantu dari segi uh, kita punya uh, pelajar eh. So syarat kemasukan uh, Syarat uh, permohonan dia lebih kurang juga Ikut syarat kemasukan Cuma dia akan tengok pendapatan ibu bapa lah Okay dia akan tengok pendapatan ibu bapa Dan kalau layak akan dapat yuran pengajian And in the same time Dapat allowance bulanan Okay allowance bulanan ni kalau kata diploma Di KL tu dapat RM630 Bayarlah serama RM200 dan bila RM430 tu duit makan dan adik Okay kalau peringkat negeri kita akan uh, Marah akan bagi RM700 sebulan Bayar asrama 200, 500 lagi baki aa, bolehlah guna pakai untuk aa, keperluan harian lah untuk makan semua. Itu untuk yuran pengajian uh, yuran apa? Elaun bulanan. Yuran pengajian Mara akan biayai juga. Okey. Yang bestnya akan dapat lagi elaun komputer. Elaun komputer jika tidak silap saya dalam RM3000. Okey, boleh gunakan duit tu untuk belilah laptop ke apa yang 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 adik-adik perlukan. Jika dapat surat tawaran daripada kami nak mendaftar masuk, kita punya yuran pengesan 100, yuran pendaftaran 250, 350 puluh saja. Tidak ada duit nak masuk mendaftar sebanyak tiga tuh setengah tu tak perlu risau. Bawa surat kami tu ke pejabat-pejabat mara berhampiran, pejabat mara daerah ataupun negeri untuk mereka bantu memberi uh, pendahuluan sebanyak RM2,000. Okey. So nak pinjam, eh apa uh, nak bayar RM300 saja. Tetapi Mara boleh uh, bagi apa e pendahuluan sebanyak RM2,000 untuk membantu adik adik mendaftar. Okey. So ini antara kelebihan-kelebihan kami. Yang mana dan bumi boleh uh, apa boleh apply PTPTN. Itu antara alternatif yang kita sediakan. Okey. Uh, next. Ah, ini yang saya cakap tadi pembiayaan pengajian dengan bantuan peneraja kan. Ah, ini contoh-contoh testimonial. Ah, Akak-akak, abang-abang yang telah habis belajar yang sebelum ni meminjam dengan ah, uh, dengan apa pihak Mara. So, tengok dia pinjam 43,000. 43 ribu 43 ni dek sebenarnya dah termasuk yuran pengajian dengan allowance bulanan yang dapat. Itu yang jumlah dia banyak. Tuition so, fees kita dah 20 ribu sahaja diploma eh. Tapi bila dah campur allowance bulan-bulanan yang dapat jadikan 43 ribu. Dia pinjam 43 dia bayar dalam 5000 saja yang yang sebelah tu eh. Yang sebelah lagi 42000 dia pinjam dia bayar balik dalam berapa tu dia bayar? 8k saja. Okey, pinjam 42 bayar 8k saja. Okey, next contoh-contoh lain. Testimonial akak-akak yang apa akak-akak abang-abang yang yang dah berjaya pinjaman marah. So, yang ni 40k pinjam 6k eh apa pinjam 40k bayar balik 6k. Yang sebelah 36k bayar balik 6k. Okey, next ada lagi ke? Okey, ah uh, so kesimpulan dia dengan pinjaman pendidikan MARA ni, adik-adik pinjam bayar balik kepada MARA berdasarkan CGPA terakhir. Lagi tinggi CGPA adik-adik, lagi sikit adik-adik akan bayar. Ha itu terjadi pada pada apa abang-abang kakak-kakak sini adik-adik tadi. Ha, pinjam banyak-banyak kan, tapi dia bayar sikit sebab lagi tinggi si dia lagi sikit dia akan bayar. Itu meng, apa cakap menggalakkan dia dia untuk belajar lebih rajin untuk apa bayar lebih sedikit di kemudian hari. Okey. So poin yang ke-10 peluang mengajar pengajian ke luar negara. Ni antara pelajar-pelajar peringkat -pelajar diploma di KUPTM yang cemerlang di peringkat diploma dan terus kita hantar uh, buat degree di overseas. Lah. Senang cerita macam itulah. So yang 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 best ni semua perempuan yang kita hantar ni ha, tengok CGPA dia 3.93, 3.97, 3.94, 3.99. Ha, yang paling apa 3.90. Ha, ni antara ha, apa kakak-kakak senior awak lah yang baru saja fly ujung tahun lepas tak saya. Okey ujung tahun lepas kita hantar ke ke overseas. Okey next dia ada batch kedua. Uh, ini antara uh, Yang ni tiga orang Yang kita hantar Ini pun ke overseas juga uh, Okay So Poin yang ke sepuluh Adik-adik Berpeluang Untuk sambung ke, uh, Pengajian ke Peringkat uh, Degree di, di luar negara eh. Kalau Kata ada adik, adik sambung diploma Tempat kami Perform InsyaAllah dengan Keadaan semasa yang marah Benarkan kita akan Bagi adik-adik fly Okay next Saya dah nak habis dah Saya akan pergi lebih laju Ini facility-facility Yang kita tawarkan Saya rasa basic dan uh, tak perlu risau ada library, ada cafe, benda-benda basic memang kita ada sediakan. Tak perlu risau eh. Classroom, itu studio, studio jamming pun kita ada sediakan. Uh, cafe kita lala hipster sikit. Uh, itu memang semua semua ni gambar real eh. Okay next. Ah, kita berbual tempat-tempat menarik ni uh, Kalau di KL ni memang dekat-dekat dengan dekat Saja dengan kita lah Macam My Town tu Kalau naik kereta 5 minit Ikea dalam 10 minit Velocity dalam 5 10 minit juga Taman Pudu Hulu tu jalan kaki saja memang apa uh, LRT jalan kaki MRT pun dekat saja so ini antara saya tunjukkanlah yang macam KLCC pun semua dekat-dekat ini antara yang paling dekat dengan kami eh so tempat-tempat menarik dan kebenaran memang berhampiran dengan kami next okey ini uh, antara kejayaan pelajar kita berjaya menghasilkan pelajar yang cemerlang peringkat dunia ini adalah tiga contoh pelajar-pelajar MRSM yang menyambung pengajian di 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 di, di dan dia adalah uh, antara apa paper CAT ni antara uh, cakap paper di peringkat dunia lah eh siapa-siapa pelajar yang tahu ataupun cikgu-cikgu yang tahu so kita berjaya mengasi pelajar sebagai contoh Nonda tu di peringkat dunia dia dapat nombor 2 Malaysia nombor 1 Shakirah tu sebelah kanan tu uh, nombor 2 di dunia nombor 1 di Malaysia yang bawah Hafiza tu Nombor satu di dunia, nombor satu juga di Malaysia. So ni antara pelajar-pelajar yang merasa macam melang eh, yang sambung tempat ganjil. Okay next, tadi tu kejayaan pelajar. Kejayaan pelajar, pelajar-pelajar kita juga hebat. Ha, ni antara kelab debate kita yang menang di peringkat ASEAN. Ha, di antara debater-debater kita eh. Next. Uh, alumni kita, jutawan Dr. Ifan Khairi juga merupakan alumni kita Celebrity TV, Tuan Nurul pengacara TV, personality TV Atlet uh, apa, kebangsaan Muhammad Syafiq Mungkin tak berapa famous antara pelajar-pelajar Atau alumni-alumni kita eh. Okay next Cara permohonan boleh memohon secara uh, atas talian uh, di Melalui laman sesawang kami www.kuptm.edu.my Kita ada sesi pengambilan tahun ni Januari, April, Julai dan November untuk tahun ni eh. So Januari tu dah lepas Untuk program post graduate So April, Julai dan November. Bagi adik-adik yang dah dapat result nanti, tak tahu cara permohonan, boleh terus ke website kami untuk memohon eh. Kena ada actual result, tak boleh guna trial eh. Okay next. Okay, uh, slide saya, uh, ini yang terakhir. Ini nombor perhubungan saya, nombor telefon saya, nombor uh, Email saya juga saya sertakan. Nombor ofis pun saya sertakan. So bagi adik-adik pelajar ataupun ibu bapa ataupun guru-guru yang mungkin ada nak tanya saya secara personal, boleh whatsapp saya. InsyaAllah saya akan cuba bantu untuk jawab. Aa, bagi cikgu-cikgu kalau kata nak buat sesi khas secara online aa, selepas ni boleh contact saya. InsyaAllah kita akan boleh arrangekan tak jadi masalah. So aa, kalau ada persoalan, aa, mungkin boleh ajukan secara live ni kalau tak ada masa mungkin uh, boleh WhatsApp saya dan saya juga mengambil kesempatan eh untuk promo permohonan kemasukan pelajar baru ambilan April 2022 telah dibuka. Boleh mohon segera di melalui laman sesawang kami www.kptm.edu.my ataupun uh, kalau nak pertanyaan lanjut boleh uh, WhatsApp uh, ada dua nombor kontak saya bagikan tu. So uh, uh, intik April ni untuk program degree saja eh. Okay, untuk diploma Next intik Julai dan uh, November So kalau tak ada masa lagi Saya rasa itu sahaja Kalau ada masa boleh pertanyaan soalan Mungkin boleh diajukan soalan Jika tak ada Mungkin saya serahkan kembali kepada moderator Saya ucapkan ribuan terima kasih Banyak kepada pihak penganjur Kerana berjaya menganjurkan program ini. Semoga program yang bermanfaat ni uh, Dapat memberi sedikit sebanyak Apalah eh uh, Apa cakap uh, Manfaat lah kepada kita semua terutamanya ada adik, adik pelajar, ibu bapa dan guru-guru InsyaAllah jika ada kesempatan kita akan jalankan lagi program ni dari semasa ke semasa InsyaAllah kita akan cuba untuk apa menaja lagi lah program ni jika ada kesempatan So saya rasa itu saja. uh, So kita pun dah ready untuk slot selanjutnya uh, Saya sudahi dengan wabilai Taufik Waidaya Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Saya serahkan kepada uh, Puan Moderator Terima kasih Terima kasih atas perkongsian yang telah disampaikan oleh Encik Azaidi sebentar tadi. Baiklah daripada sisi perkongsian yang disampaikan itu kita dapat mendengar ya um, banyak uh, kebaikan yang diperolehi oleh murid yang memohon ke KUPTM. Jadi kami mengharapkan agar uh, murid dan juga ibu bapa serta guru yang bersama kita pada malam ini untuk tidak melepaskan peluang ini untuk uh, membantu anak-anak uh, masuk ke KUPTM. Baiklah sidang hadirin sekalian, kini tibalah masa yang kita tunggu-tunggu untuk perkongsian webinar pada malam ini yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Dr. Ishak Haji Ramli bagi meneruskan majlis. Dengan segala hormatnya saya menjemput Puan Nining Binti Ali, Guru Bimbingan dan Kaunseling SK Pekan Kudat 2 untuk selaku moderator untuk meneruskan majlis. Dipersilakan. Okey, ya. Terima kasih kepada pengacara majlis sebentar tadi, Cikgu Sabria, guru bimbingan kan kaunseling SMK Tegopong Kota Kinabalu. Sebelum tu, uh, saya ingin mohon responlah. Adakah suara saya jelas? Okey. Uh, Okey, baik. Saya teruskan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ukhuwah, salam kasih sayang dan salam Sabah hebat katakan tidak kepada nombor 16, katakan iya kepada 10 terbaik salam keluarga Malaysia. Yang berbahagia Dr. Sarizin bin Abdul Sahardat, pengarah Mara Negeri Sabah, yang berusaha Puan Mardiana Haji Muhammad Ibnu, penolong pengarah sektor pembangunan murid Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Yang berbahagia Dr. Ishraq bin Haji Ramli, Timbalan Dekan Akademik dan Antarabangsa Fakulti Pengajian Islam Universiti Malaysia Sabah Yang Berusaha Encik Muhammad Azidi Penolong Pendaftar College University Politek Mara Yang Berusaha Encik Musli Andalan Yang Dipertua Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah Yang Berusaha Encik Muhammad Ridwan Shah Ismail Pegawai Perhubungan Pendidikan Negeri Yayasan Pelajaran Mara yang berusaha Puan Mastina binti Along, Pegawai Perhubungan Pendidikan Negeri Yayasan Pelajaran MARA, wakil-wakil daripada Jabatan Pendidikan Negeri dan juga daerah, barisan jawatan kuasa tertinggi Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah, barisan yang dipertua Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Daerah, para ibu bapa, guru-guru, murid-murid yang saya kasihi sekalian. Apa khabar semua? Okey anak-anak saya dan rakan-rakan ibu bapa yang berada di ruangan check YouTube bolehlah terus komen di YouTube itu untuk menyatakan sokongan anda kepada program ini. Okey terima kasih kepada anda semua yang sudi bersiaran secara langsung pada malam ini ya dan bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin serta limpah kurnia daripadanya dapat kita bertemu lagi dalam webinar keibubapaan peringkat negeri Sabah tahun 2022 dengan tajuk yang cukup hebat kecemerlangan akademik tanggungjawab ibu bapa guru dan murid Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sebelum saya memperkenalkan penceramah kita pada malam ini, suka saya membacakan beberapa rangkap pantun yang berkaitan dengan ibu bapa, guru dan murid. Okey, izinkan saya ya. Masa berlalu begitu pantas, ingin bahagia, tiada jalan pintas. Segala cabaran terus direntas, kasihkan keluarga tempat teratas. Ayu semarak di sisi bonda, kekal berseri jambangan gelora. Guru pencorak generasi muda bakal mengisi kepimpinan negara. Padi segempal kepuk di hulu, sirih di hilir merekap junjungan. Kepalang duduk menuntut ilmu, pasir sebutir dijadikan intan. Hadirin sekalian, suka saya memaklumkan bahawa siaran kita boleh ditonton melalui YouTube rasmi Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah. Webinar ini merupakan anjuran Yayasan Pelajaran MARA dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Sabah dan Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah. Webinar kita ini juga ditaja oleh College University Politek MARA. Terima kasih banyak-banyak di atas tajaan yang telah diberikan dan terima kasih juga kepada semua peserta webinar di dalam talian pada malam ini. Kata orang tak kenal maka tak cinta. Eloklah kiranya saya memperkenalkan penceramah yang kami bawakan khas kepada anda semua. Baiklah kita berkenalan dahulu melalui biodata beliau yang mana beliau dilahirkan pada 1 Januari 1972 di Semporna Sabah. Mendapat pendidikan awal di SK Pekan Semporna, SK Pekan Tawau dan SK Likas. Beliau seterusnya melanjutkan pelajaran di Sekolah Menengah Agama Limawan Papar, Sekolah Menengah Agama Inanam Kota Kinabalu dan mendapat ijazah pertama di Universiti Ummul Qura Makkah dan master serta PhD daripada Universiti Melaya. Dan sekarang beliau menjawab jawatan sebagai Timbalan Dekan Akademik dan Antarabangsa Fakulti Pengajian Islam Universiti Malaysia Sabah dan merupakan ahli Lembaga Ibdas Timbalan Pesuruhjaya Majlis Dakwah Negara. Beliau juga merupakan pengerusi pendidikan alumni Limawan, penaung pertubuhan an najiah Sabah pencerama agama dan motivasi negeri yang mana mendapat tauliah mengajar dan cerama agama seluruh Sabah sehingga tahun 2023. Dan beliau juga merupakan pemegang ijazah tolaki Quran bersanad dari Syekh Dr. Muhammad Hatim Al-Tabashi. Beliau yang kita maksudkan adalah Dr. Ishraq bin Haji Ramli. Okey dan saya lihat sudah berada di paparan saya pada malam ni. Apa khabar doktor? Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih doktor kerana sudi bersama dengan kami pada malam ini ya. Dan saya program, uh, dan saya dipahamkan program dan saya dipahamkan uh, jadual beliau agak padatnya pada bulan Januari saja sudah penuh tetapi beliau masih lagi sudi meluangkan masa pada pada malam ini bersama-sama dengan kita. Baiklah hadirin, hadirat sekalian sepanjang kita bersiaran tuan-tuan, anak-anak dan adik-adik yang berada dalam YouTube pada malam ini bolehlah mengajukan soalan ataupun pandangan di ruangan chat dan insya Allah kami akan bacakan kepada anda soalan-soalan yang kita ajukan kepada penceramah. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya serahkan majlis ilmu kita pada malam ini kepada penceramah yang kita sangat sanjungi, sangat hormati pada malam ini. Silakan doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan Nini Ali di atas pembukaan tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassolatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi washohbihi ajmain. Amma ba'd. Uh, yang uh, berbahagia Dr. Sajirizin bin Abdul Sharhadat, Pengarah MARA Negeri Sabah yang berusaha Puan Haji Muhammad Ibnu, Pertama Pengarah Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Yang berusaha Encik Muhammad Azizi Muhammad Zain, Pertama Kolej Universiti politik Mara. Yang berusaha Encik Muslim Dan, Pertua Majlis Guru Konseling Kebahasaan Negeri Sabah. Yang berusaha Encik Muhammad Ridwan Syah Ismail, Pegawai Perhubungan Pendidikan Negeri Sabah. Yayasan Pelajaran Mara. Puan Mastina binti Alung, Pegawai Perhubungan Pendidikan Negeri Yayasan Pelajaran Mara. Barisan Jawatan Kuasa Tertinggi Majlis Guru Konseling Kemasaan Negeri Sabah Para Ibu Bapa yang bersama pada malam ini Walaupun terlepas drama Pukul Sembilan Anak-anak pula juga terlepas episod drama Korea Ibu Bapa pula terlepas pergi memancing Ibu Bapa terlepas main badminton Ibu Bapa terlepas minum teh tarik bersama kawan tapi sokongan ibu bapa, anak-anak pelajar dan semua di mana sahaja kita ucapkan tahniah di malam yang yang sepi dan malam yang indah ini kepada semua orang. Jadi tahniah kepada anda semua kerana anda mampu untuk tutup Astro, anda mampu untuk tutup Mobile Legend, PUBG dan sebagainya untuk kita sama-sama berkongsi pada malam yang berbahagia ini. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Salam sejahtera, selamat malam yang indah ini. Mudah-mudahan pada malam yang berbahagia ini kita semua dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hutan ada si badak. Di tepi kolam ada si itik. Kota Kinabalu ramai semandak, Bahasanya lembut, orangnya cantik. Pembukaan kita yang indah untuk malam yang berbahagia ini. Sebagai sesuatu permulaan, kita faham seperti mana yang berbahagia Tuan Pengarah sebutkan tadi generasi lama, generasi baru. Tentu saja nasi lima sen kita tidak akan jumpa lagi buat masa ini. Tentu saja nasi lima sen tidak ada. Nasi seringgit, nasi lemak seringgit masih ada. Daripada 80, 90, nasi lemak seringgit masih ada dijual. Tapi malangnya nasi lemak seringgit tu bilisnya ada, ikan bilisnya ada dua ekor ikan bilisnya ada dua ekor. Kadang-kadang tidak jumpa ikan bilis. Kita menganggap nak ikan bilis kita lebih. Rupanya bukan ikan bilis, bawang. Tapi oleh kerana kelaparan, bilis itu dipulas plastik. Maka dimakanlah lemak, nasi lemak seringgit. Maksudnya itu berlaku daripada dulu sampai sekarang. Dan tidak ada lagi episod berjalan kaki 10 km kalau dulu orang-orang tua kita kata bapa berjalan daripada rumah lapan batu. Anak pun fikir lapan batu apa barang lapan batu? Bukan lapan batu sebab bapa kita dulu, nenek kita dulu tak tahu pun batu. Dia yang dia tahu kita sekarang ni kilometer. Bapa dulu naik basikal zaman Jepun. Anak pun terfikir zaman Jepun. Kenapa Jepun datang ke Sabah? Kenapa Jepun datang ke Kota Baru? Kenapa Jepun datang ke Malaysia? Kenapa Jepun nak jual apa? Jepun nak jual Toyota. Bukan Jepun serang Kota Baru. Jepun turun ke Kota Baru. Untuk apa? Untuk serang Melaya dan sebagainya. Itu episod lama. Kalau kita menceritakan benda ini tidak dirasa oleh anak-anak kita dan tidak dirasa oleh generasi X generasi Y, generasi Z, mereka tidak akan rasa benda seperti ini. Yang mereka rasa apa? Bas sekolah warna kuning. Bas sekolah dihantar. Ibu bapa penuh di tepi sekolah, pagar dan sebagainya. Penuh. Menunggu anak. Anak seorang, satu kereta. Bila ada 400 anak, lebih kurang 400 kereta akan berada di, di sekolah tersebut. Jadi bagaimana kita nak mengatakan bahawa kita boleh menilai benda itu maka sesuatu yang telah berlaku terlepas dan terlepas kita mungkin generasi 3210 Nokia tiba-tiba ada game ular hmm, ular diamlah tapi masih lagi boleh berlari masih lagi boleh main guli masih lagi boleh bermain bola dan sebagainya tapi sekarang apa yang wujud yang berlaku kepada kita semua kita ada generasi X dipanggil digital immigrant. So, suatu kelompok generasi yang telah merasakan bagaimanakah kepentingan digital dalam dalam dunia pendidikan dalam dunia mereka sendiri. So 63.2% daripada generasi X ini connect to the internet. Mereka masuk dalam internet dan mereka itu menjadi medium user ataupun orang yang biasa saja menjadikan internet itu sebagai alat untuk dia berhubung dan bergaul dan macam-macam yang dia buat. Tapi mereka ini hanya satu hingga tiga jam per day ataupun satu hingga tiga jam sehari. Ini dipanggil generasi X. Nah, dan umurnya mungkin 40 dan 50 tahun ke atas. Tapi ada dipanggil generasi milenial. Itu generasi internet generation. Mereka lahir, internet sudah wujud di rumah. Mereka lahir, unify, semua sudah wujud. Tapi belum lagi lah ada yang 4G dan sebagainya. Yang masih lagi yang connection-connection tu terantun-terantun-terantun-terantun. Ini menunjukkan bagaimana 88.4% connect to the internet. Dan mereka ni heavy user. Terutamanya WhatsApp, Facebook dan sebagainya. Heavy user sangat heavy 88.4% merupakan heavy user untuk benda seperti ini internet consumption 4 hingga 6 jam sehari ada yang bukan 4 6 jam sehari sekarang 24 jam 24 jam dan generasi Z yang kita sebutkan mobile generation ini dipanggil generasi mobile generasi handphone 93.9% connect to the internet mereka ini orang kata penagih internet. Kita bawa anak-anak kita pergi mana? Abah, ada wifi ke abah? Kalau ada wifi, okey. Kalau tak ada, tak nak jalan. Mesti itu benda yang ditanya. Ada wifi ke? Abah nak hotspot? Ini generasi mereka sebenarnya. Mereka akan menggunakan tujuh hingga beberapa jam sehari. Ada satu lagi generasi generasi rahsia. Apa itu generasi rahsia? Dia tidak ada Gen X, dia tidak ada Gen Z, dia tidak ada Gen Y. Dia lahir entah bila masa tapi handphone-nya tidak pernah lepas dari berangan. Ini bukan lagi penagih internet. Ini maksudnya ialah dia hidup dengan dengan internet. Tengah nak sembahyang pun mesti boleh tengok. Tengah sembahyang masih lagi boleh bila sudah azan, Allahu Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Asha, Illallah. Bila sudah azan, bila sudah azan, bila sudah panggil, ibu sudah panggil, alo makan. Congweh makan. Mak dipanggil, congweh makan. Dia masih lagi sempat. Addicted bila berlaku, makan bawa. Dia bawa pinggan. Dia bawa pinggan dengan handphone sekali. Lelah tasta duduk di atas meja, dia letak handphone atas pinggan. Dia tak tahu pun itu nasi ataupun tidak. Ini orang kata magic man. Magic man. Ataupun magic woman. Dia tidak rasa nasi masuk, dia makan nasi, handphone di tangan. Handphone di tangan, handphone di tangan, handphone di tangan. Bagaimana kita nak bawa kecebelangan kepada generasi kita dalam keadaan addicted user handphone. Bagaimana kita nak bawa mereka ini? Bagaimana kita nak kawal? Maka ini sesuatu sesuatu revolusi industri 4.0 yang harus kita hadapi. Dalam keadaan pandemik, PDPR, kita harus menggapai bagaimana nak nak melawan dan bagaimana nak membawa seperti mana kata pengarah tadi, bagaimana benda itu harus diperlanjutkan di mana-mana tempat. Persoalan kita, bagaimana kita nak bawa ibu bapa guru sekolah. Satu soalan yang paling penting dan paling kita kena fikir dan paling kita kena jaga. Apa dia? Jangan salahkan sesiapa pun persoalan kecemerlangan ibu bapa. Saya tidak mengatakan bahawa sekolah-sekolah ini ada sesuatu. Kita lihat ini sekolah asrama, ini sekolah harian. Bila sekolah asrama 100% lulus. Itu bukan sesuatu yang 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 luar biasa itu sesuatu yang formal sebab sekolah berasrama dididik daripada pagi daripada tengah hari petang malam semua tersusun oleh oleh peraturan asrama maka untuk kecemerlangan itu sesuatu yang sangat mudah very simple ataupun orang orang menggatal bilang simple thing apa dia simple thing benda susah budak memang bagus masuk ke asrama dan disusun dengan dengan jadual dan sebagainya disusun segala-gala disiplin akhirnya mereka dapat menggauli apa yang dikatakan kecemerlangan sekolah harian ada yang naik bas, ada yang jauh ada yang daripada tepi jalan pergi ke sekolah dah lebih, lebih kurang 600-800 meter kena kejar anjing kena kejar anjing kelang kabut rupanya anjing tu testing bukan mau, mau kejar pun Saja saja dia bilang berapa jauh budak ni boleh lari. Bila dia kejar budak lari, bila budak jauh, dia pusing balik. Dia testing power. Saja-saja anjing nak nak bergurau dengan dengan budak-budak sekolah. Kita kena lihat pulang menunggu lagi bas dan sebagainya, pulang letih, balik-balik ke rumah, buka saji, tidak ada makanan dan tidak ada nasi. Mencari lagi telur, telur ada ketidak. Duduk di asrama mana perlu fikir benda itu semua. Sudah disusun di di dewan makan dan sebagainya. So, soalan kita tadi, jangan salahkan sesiapa. Jangan salahkan sekolah, jangan salahkan ibu bapa, jangan salahkan pelajar itu sendiri. Semua pelajar mahu cemerlang, tidak ada pelajar yang tidak mahu cemerlang. Tapi dia beritahu bapa dia apa tau? "Pak, aku balik-balik belajar, Pak. Tapi tetap nombor 41." Tetap nombor 41. Kawan baca, aku pun baca juga. Kenapa dia dapat A, aku dapat D? Jadi di situ apa tau? Di situlah unsur genetik ataupun kodok dan kodok Allah telah menentukan bahawa ada orang belajar sikit tapi dia dapat A. Ada orang belajar banyak-banyak ulang kaji, nota penuh, warna-warni dia punya nota. Kalau hijau ada, kalau merah ada, kalau macam-macam kalau. Penuh nota. Kalkulasi. C. Yang seorang ni tengok-tengok je dengan kawan dia. Kau belajar adalah lebih kurang. Tapi dapat eh. Maksud di situ, gifted. Ada Tuhan bagi kepada manusia ini. Dalam keadaan. Dia baca sikit, dia boleh jalan. Ada ada di antara kita ini genetiknya. Baca banyak pun, tetap begitu juga keluar. Itu bukan satu dosa itu bukan satu masalah itu sesuatu dugaan untuk kita realisasikan bagi kemanakah yang kita kena bawa jangan kita anggap nombor 41 itu tidak cemelang Jangan kita sisihkan mereka tapi macam tadi a a TJD gambar-gambar kita tengok tadi macam perempuan semua tu yang yang cemelang pergi luar negara saya tengok juga yang pergi luar negara tu mana lelaki kita tahu apa jawapan dia. Rupanya lelaki main PUBG. Rupanya lelaki main Mobile Legends. Tak sempat berperang dengan buku. Akhirnya berperang dengan dengan handphone. Akhirnya berperang dengan handphone tidak dapat pergi ke luar negara. Tapi perempuan ini sifat malunya, sifat uh, sifat malu, sifat jati diri yang kuat itu menyebabkan dia dapat survival untuk dapat sesuatu keputusan yang terbaik. Itu sebabnya di Universiti IPTA, IPTS banyak uh, banyak uh, mahasiswa mahasiswi perempuan berbanding dengan mahasiswi lelaki. Kenapa? Adakah lelaki itu pupus? Bukan. Lelaki ni dia punya dia punya minda ni tinggi tau. Dia punya minda tinggi, dia punya relax tu terlampau tinggi. Jadi dia punya dia punya sembrono pun relax, tenang saja. Bila dapat keputusan gitu je. Berapa dapat 5A? Oh. Dia gitu je. Tapi kalau perempuan bila dapat keputusan, dapat 3A keluar dari mata. 3A. Ya Allah, Akbar, tak sangka. Dapat A juga 3A. Dia ingatkan dapat 3B. Menangis. Lelaki dia tak menangis. Dia dapat 3C pun dia relax dia. Dia kata, Allah, ini semata-mata dunia. Apa mau kerja sangat. Bill Gates pun tidak habis universiti. Tapi dapat jadi bilionet. Mark Zuckerberg buat Facebook pun bukan pandai sangat pun tapi bijak. Jadi dia punya kontradik hidup itu menjadikan benda seperti itu. Akhirnya ibu bapa marah, guru marah. Akhirnya benda inilah yang berlaku. So, pokok pangkalnya kita sebagai ibu bapa mungkin ada anak kita yang kita tak tahu pun dia belajar bila masa pandai ke tidak kita tidak tahu. Akhirnya dapat 8A. Kita tak pernah ajar dan tengok pun anak kita tersebut. Sama juga. Guru tak tahu pun dia belajar macam mana. Akhirnya dia dapat cemerlang. Dapat cemerlang. Dapat 8A, dapat 9A dalam SPM dan sebagainya. Sebab apa? Gifted. Pelajar itu diberikan kelebihan. Untuk menjadi sesuatu kepada bangsa. Kalau tidak, kalau semua orang 9A, semua orang 10A. Siapa nak jadi driver? Siapa nak pergi kebun? Jadi kalau semua itu, itu aturan Tuhan yang harus kita pahami Tapi pokok pangkal kita mesti cemerlang, kita mesti tahu bagaimana nak meningkatkan diri kita itu untuk menjadi seseorang yang boleh dihargai oleh semua orang. Sekolah, saya, saya, saya yakin tidak ada sekolah yang mahu pelajarnya jatuh ataupun tidak. Tidak dapat menggapai sesuatu yang hebat. Guru konseling, bagi konseling, guru disiplin, guru BM, guru bahasa Inggeris, guru sains, tiap-tiap hari buat tuition dan sebagainya. Untuk apa? Untuk kejemelangan anak bangsa. Tapi kepada pelajar itu sendiri, bagaimana dia adaptasi ataupun bagaimana dah dia untuk kontrol supaya dia jadi benda yang terbaik. Kita buat yang terbaik, sekolah buat yang terbaik. Ibu bapa sediakan macam-macam, beli itu, beli ini. Macam-macam disediakan untuk mereka itu pelajar-pelajar pun ada yang datang ikut kelas tambahan dan sebagainya, perform. Tapi kadang-kadang nasib tersebut tidak dapat kita gapai dalam waktu yang kita inginkan. Itu sebabnya kejayaan itu bukan boleh datang serta-merta. Kadang-kadang kegagalan dulu muncul barulah kejayaannya yang kita akan dapat. Para ibu bapa, para hadirin, anak-anak sekalian yang dirahmati Allah. Oleh sebab itu Bagaimanakah kita nak cari kecemerlangan ibu bapa, sekolah, anak-anak ini bagaimana nak cemerlang? Kita ada satu satu yang dipanggil dalam istilah psikologi atau motivasi dipanggil motivasi intrinsik. Ha? Intrinsik. Intrinsik motivasi itu apa sebenarnya? Dia menjurus kepada keinginan bertindak yang disebabkan oleh faktor yang ada dalam diri, internal value. Orang Sabah bilang internal value, internal individu tersendiri itu yang mau belajar. Aku mau jadi orang berjaya, aku mau pandai itu, aku mau pandai ini. Maka bilangan seperti ini sangat sedikit. Tapi dia juga menjadi faktor kepada menjadi faktor kepada keinginan dirinya sendiri. Dia tidak dia miskin pun dia perform. Dia tiada buku pun dia bagus. Dia tiada kenderaan untuk pergi ke sekolah pun dia bagus. Tidak ada tuition untuk dia pun dia bagus. Dia mengharapkan apa yang guru berikan di sekolah. Itulah yang dia gapai betul-betul. So this is miracle for our student. Ini satu keajaiban bila dia dapat motivasi intrinsik tersebut. Dan beruntung sekolah kalau kita dapat anak-anak pelajar yang seperti ini. Tanpa gangguan, kesusahan, kemiskinan. Tiada alasan baginya. Yang dia tahu, aku mesti cemerlang, aku mesti berjaya. Dia tiada ada berlaku pun ha, orang kata sesuatu yang bersifat ada alasan. Tak ada handphone dan sebagainya. Dia cari. Dia pergi jumpa ketua kampung. Kami tak ada handphone. Kami mau belajar. Adik-beradik kami empat orang. Seorang pun tak ada handphone. Kalau bertanya saja, boleh saja kita bagi handphone kepada mereka untuk mereka belajar. Sebab mereka ada intrinsik dalam diri untuk untuk berjaya. Ini jarang-jarang khayal. Orang yang seperti ini jarang khayal. Orang seperti ini jarang duduk di jembatan, tengok jembatan itu macam jembatan itu mau bergerak. Orang yang tengok uh, seekor kucing, bukan dia tengok seekor kucing itu seperti serigala. Dia tidak khayal. Orang-orang seperti ini sangat beruntung kalau kita memiliki anak-anak seperti ini. Sekolah muda, ibu bapak, tiada masalah. Tapi mereka sangat sedikit. Yang kedua dipanggil motivasi ekstrinsik. Tadi intrinsik, sekarang ekstrinsik. Yaitu ada faktor eksternal, luar yang memberikan rangsangan kepada dia. Pada masa inilah, ibu bapa menjadi satu model untuk memberikan rangsangan dan semangat kepada dirinya. Nak pergi luar negara, Kak Long? Nak pergi luar negara, Abang? Mari kita belajar Ajarin support dia untuk dia dapat sesuatu yang dikatakan kecemerlangan nanti akan berlaku kepadanya. Support guru bagi support, guru kaunseling bagi support ke UPTM bagi peluang untuk belajar di KUPTM, diberikan pinjaman MARA dan sebagainya. Dia dapat peluang dan dapat sesuatu sokongan daripada guru, guru kaunseling bagi tunjuk macam mana nak isi borang, sekolah bahagian kaunseling bagi tahu, ceramah dan sebagainya bagi tahu peluang kepada apa yang sepatutnya mereka dapat. Akhirnya benda ini menjadi satu lonjakan untuk orang kata faktor luaran menyokong dirinya tersebut. Dapat sekolah bagus, rumah tepi sekolah, bapa cikgu, mama cikgu, pak cik cikgu, pengetua pak ciknya. Semua kawan-kawan cikgu soalan dapat itu semua. Akhirnya dia dapat keuntungan daripada support semua orang. Dapat support semua orang Itu dipanggil uh, Apa yang dikatakan oleh extrinsic Maka dia capai apa yang dia dapat Dalam benda seperti itu Namun Ada yang hilang Antara dua ini Intrinsic pun tidak ada Extrinsic pun tidak ada Dia lost Dia hilang dalam planet bumi Kalau kita kata masa PDPR hari itu Dalam 30 orang student Yang masuk 5 orang itu itu saja yang masuk. Yang lain entah pergi ke mana dalam tempoh kita PKP pada masa itu. Bagaimana pelajar-pelajar, bagaimana cikgu menghantar, ambil borang, ambil kertas soalan, ambil dan sebagainya. Cikgu semua bangun. Pergi pergi rumah-rumah, ambil kertas soalan, jawapan, kumpul dan sebagainya. Betapa cikgu memelihat kejayaan kita semua. Tapi ada yang tidak menggapai apa yang seperti mana kita mahu. Sebab extrinsic dan intrinsic bagi dirinya tidak ada apa-apa pun. Dia hanyut. Dia hanyut dengan dia tidak tahu ke mana dia mau pergi. Nak no, pergi ke bulan confirm tidak dapat. Dia tidak tahu. Dia lambat untuk sedar bahawa apa itu kecemerlangan sebenarnya. Telah diberi peluang dan kata Yayasan Mara beri peluang. Kerajaan negeri bagi peluang, sekolah bagi peluang, support everything. Tapi dia pending. Dia buffering, enggak? Pusing, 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 pusing. Dia buffering balik-balik. Pusing, pusing. Bila masa mau sampai ni. Balik-balik pusing. Ada orang juga seperti itu yang kita kadang-kadang merasakan apa yang tidak cukup kita berikan sebagai seorang ibu bapa, sebagai seorang guru, sebagai seorang sebagai pembangunan sekolah dan sebagainya. Apa yang kurang kita tidak dapat berikan kepada mereka. Jadi itu sesuatu benda yang sangat hilang jadi di manakah kita nak cari kehilangan tersebut? Kerja bukan mudah. Kerja bukan mudah sebab mereka generasi Z addicted. Mereka sangat ketagih dengan internet. Ada orang dia dengan internet dia dapat kawal dia punya diri. Untuk 2 jam sudah habis. Pukul 9 tidur, pukul 5 bangun untuk kembali. Ada orang yang boleh kawal dirinya. Ada orang yang tidak dapat kawal diri mereka. Akhirnya mereka tewas dan tewas dan tewas. Ibu bapa sendiri pun kadang-kadang tersebut WhatsApp dan sebagainya. Anak minta, mak minta, minta stokin. Tengah main, tengah tengah gosip kan. Tengah menggosip. Tu nak dia no, tu. Di atas raga. Dia bukan tunjuk raga tau. Dia tunjuk ampayan. Budak pun pergi lah ampayan. Mana raga dalam ampayan. Mak anda ada ni. Kau tengok tu, kau buta kan? Tidak kau, kau nampak benda tu tu sana tu atas raga, atas raga tu mana kau tidak nampak atas raga? Mak sudah ni mak mana ada raga sini? Nah tempat lain tu tempat lain dia sengih, sengih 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 main TikTok dan sebagainya. Budak. Anjur dia kata apa ni? Lalas dia pergi dalam keadaan motivasi yang yang hilang. Wahai ibu bapa dan saya sendiri kan masa time perginya anak kita ke sekolah don't do anything else jangan buat benda lain 15 minit itu 15 minit pemergian dia ke sekolah pastikan dia rasa dia mau pergi ke sekolah please buang handphone wahai bapa jangan tengok handphone please kalau kita nak pastikan mood anak kita itu bagus jangan tengok handphone 15 minit Pergi sekolah, jangan tengok handphone. Masuk kereta, jangan tengok handphone. Lepas anak kita keluar, bye bye, Assalamualaikum, Abah. Assalamualaikum, Mak. Sudah dia keluar pergi sekolah, masuk sekolah, baru kau tengok handphone mu. Yang 400 chat belum kau balas. Woi, mana kau busku? Mana kau busku? Itu yang kau gerigitan kan mau tengok. Waktu mulalah kau sengih-sengih, sengih-sengih. -sengi. Waktu bila ambil anak daripada sekolah, jangan tengok handphone please jangan tengok handphone simpan sampai dia balik rumah sampai dia balik rumah baru dia rasa dia berada di rumah tersebut dan dia pun memang sibuk cari handphone sebab di sekolah tidak dapat handphone akhirnya dia pun berebut carilah handphone tersebut akhirnya apa yang dia mau buat akhirnya dia pun carilah handphone yang yang ada tersebut dan dia duduk dalam bilik dia khayal dengan dunianya sendiri dia khayal dengan kawan-kawannya sendiri. Kalau kita dapat benda seperti ini, maka itulah yang berlaku. Itu yang berlaku kepada kita semua. Sebab kita tidak berdisiplin untuk memberikan kecemerlangan kepada anak-anak kita. Sama juga lah kita sebagai pengurusan sekolah. Jangan, jangan, jangan cuba teori untuk menghukum kelemahan anak-anak kita. Jangan terus Jangan terus menghukum, jangan terus memberikan hukuman. Kita lihat dalam keadaan sekarang ini dalam kan PKP anak, bayi, bapa dalam keadaan tidak mampu dan sebagainya. Sebaliknya, kita ada rutin untuk mendidik. Saya tahu guru kaunseling banyak teori untuk mendidik pelajar-pelajar yang ada bermasalah dan sebagainya. Sebab kita mahu benda itu jangan pelajar-pelajar generasi Z, mereka tidak suka dimarahi. Sebab mereka tengok drama, mereka tengok drama Korea, mereka tengok drama Filipino. Keselamat ko. Arasah. Deh. Nah, contohnya gitu. Mereka anak Z. Anak Z ni mereka lebih memahami apa yang dalam handphone. Mereka lebih memahami apa yang dikatakan oleh pelajar mereka. Diorang diorang banyak guru tempat lain. Dan diorang banyak guru tempat lain. Jadi pastikan bahawa Benda seperti itu kita kena jaga dan tengok bagaimana sekolah nak gapai mereka ini. Mungkin satu masa nanti mungkin handphone itu akan dibawa ke sekolah, kita tidak tahu. Maka segala macam PDP yang berlaku di sekolah mungkin menggunakan handphone. The next generasi kita tidak tahu bahawa itu akan berlaku. Maka itu sekolah harus lihat bagaimanakah peranan mereka untuk memberikan kebaikan tersebut. Ada guru-guru Mungkin tidak ada guru-guru di sini nah, Ini guru-guru di di Afrika Masa belajar bawa handphone Pelajar buat kerja rumah Dia main handphone Senyum-senyum Main tiktok Allahuakbar Cikgu nak main tiktok Silakan cikgu Tapi bukan masa sekolah Kadang-kadang hmm. benda itu dilihat Oleh Oleh anak-anak Jadi itu sebenarnya Dua Apabila Guru Ibu bapa Itu benda sekolah Dan sebagainya Lalu anda anak-anakku sekalian, anak-anak kami sekalian. Apa yang anda boleh kawal untuk diri anda tersebut untuk menjadi cemerlang? Nota sudah ada, pelajaran sudah ada, subjek sudah ada. Apa lagi yang kita mau? Disiplinkan diri. So disiplinkan diri itu macam mana? Kita kena kuat ibu bapa kena kuat. Pukul 9 tutup WiFi. Jangan bagi sambung kita kita pakai hotspot. Ui, bayar mahal ni macam mana tutup hotspot? Kalau ini habis data ni macam mana? Kita pakai Unify yang unlimited data. Sebab kita tidak kuat untuk untuk mendisiplinkan diri dia. Pukul 9 tutup wifi. Paling bagus tutup elektrik. Habis sudah elektrik, tiada sudah. Mati api kita ni, tak bayar elektrik. Lagi bagus. Mati elektrik kita ni. Itulah main banyak sangat. Mati elektrik. Mati elektrik, tiada ni. Tengok habis, kita ajar rumah tiada. Diam menjawab dia budak tersebut. Ada kawan saya bercerita. Dia kata bagaimanakah untuk untuk mengawal anak yang terlampau ketagihan internet. Kena sebut kepada anak tersebut. Sejam lagi tutup handphone. Jangan minta dia respon. Jangan minta dia respon. Cakap lagi dengan dia berlima minit. Lima minit lagi tutup handphone. Balik-balik cakap. Hari-hari cakap. Dek, satu jam lagi tutup handphone. Dek, 20 minit tutup handphone. Balik-balik cakap. Lama-lama dia otomatik. Addicted dalam dirinya bahawa lepas 10 minit aku tutup handphone. Masalahnya macam mana juga. Masa anak itu main handphone, bapak pun main handphone, ibunya pun main handphone. Senyum-senyum saja, Pak. Kok senyum-senyumnya? Iya, senyum-senyum. Jadi anaknya pun main handphone, bapak main handphone, anaknya main handphone. Kita tengok saja di restoran. Kalau ada 8 orang di restoran, 8-8 pegang handphone. 8-8 pegang handphone. Kerana apa? This is our world. Ini adalah dunia kita sekarang. Kita nak marah PUBG. Kita nak bawa Roblox. Kita nak marah Mobile Legend, Kita nak marah TikTok. Kita nak marah Facebook. Macam mana kita nak marah? This is a life of revolusi industri 4.0. Kita mau lari ke mana lagi? Cuma bagaimana kita nak kawal benda seperti itu? Bagaimana kita nak mendisiplinkan diri kita tersebut? Bagaimana kita nak disiplin diri tersebut? Bapa tengok Korea, mama tengok Korea, anak tengok Korea. Dalam di di depan makan, resio. Cakap Korea pula. Betapa hebatnya sampai boleh cakap Korea. Betapa hebat sampai boleh cakap Korea. Tapi itulah persediaan yang kita harus bawa. Bagaimanakah kecemerlangan itu kita boleh bawa. Oleh itu, sebelum saya membawa kepada penghujung-penghujung perbincangan kita pada malam ini, kita harus berdoa kepada Tuhan. Ibu bapa, ibu bapa, anak-anak semua mereka yang berada di dalam kehidupan sebagai seorang manusia mesti ada dalam hati bahawa aku dahagakan ilmu. Bila ibu bapa itu dahagakan ilmu, ibu dahagakan ilmu, bila mereka itu dahagakan ilmu, apa yang berlaku? Akhirnya tumpuan mereka itu mesti kepada ilmu. Dahagakan ilmu. Dalam Islam ada mengajarkan Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an. Ya Allah, berikanlah kami ilmu yang bermanfaat rizqan wasi'a rezeki yang sangat luas wa amalan mutaqabbala dan amalan yang diterima oleh oleh Tuhan kerana doa jangan doa untuk anak jangan doa doa untuk jiran-jiran lorong segala kalau di sekolah doakan semua orang doakan kawan-kawan doakan guru doakan semua Doakan supaya guru itu sehat Doakan supaya pengetua sehat Doakan supaya guru besar sehat Doakan supaya guru konseling sehat. Doakan supaya Puan Nining Ali sehat selalu. Kena doa selalu. Kita doa pun tidak. Macam mana? Doa. Itu yang pertama. Kemudian kita sentiasa sama ada ibu bapa, sekolah, guru kena sentiasa memperbaiki diri untuk lebih baik. Saya bukan melihat, tapi ada kadang-kadang anak-anak interim yang masuk dalam sistem pendidikan. Cuba pegang niat ini baik-baik. Walaupun ini atas arahan ibu bapa untuk anda menjadi seorang pendidik. Walaupun anda tidak mahu. Tapi bila anda berada dalam institusi pendidikan, please ikhlaskan diri untuk menjadi pendidik yang terbaik. Ramai hmm. orang mau jadi guru tapi tidak dapat peluang tersebut. Tapi bila anda dapat peluang, anda memperlecehkan peluang tersebut Allah rugi. Kadang-kadang ada rakan-rakan bagi tahu guru-guru interim ni dia main handphone saja di bilik guru. Ini sesuatu yang sangat bahaya sebenarnya. Sangat bahaya. Sangat bahaya. Jadi anak-anak muda, guru-guru muda, please tidak salah untuk anda berhandphone. Tapi pastikan bila anda berada dalam institusi tersebut, pastikan anda ikhlaskan diri untuk menjadi pendidik yang terbaik. Kesian anak-anak yang tidak rasa anda berikan sesuatu untuk mereka. They lost something. Kita dulu, masa kita umur-umur saya dulu di sekolah, guru tak berapa pandai pun. Minta maaf cakap. Kadang-kadang guru tidak terlatih. Tapi pelukan guru tersebut, Allahu Akbar. Bawang, baik-baik kau wangah, mudah mudah-mudahan jadi orang bagus. Padahal guru Guru memasak pun sebab tidak ada orang yang ajar matematik. Guru memasak jadi guru matematik. Walaupun salah semua dia punya matematik. Tapi dia punya apa? Dia punya keikhlasan untuk mendidik anak bangsa tersebut. Allah Akbar. Itu kadang-kadang bagaimana generasi Z ini putus untuk benda seperti ini. Oleh sebab itu, kita kena berikan kelebihan bagi mereka yang... Kita kena ubah persepsi. Bukan nombor satu, nombor dua, tiga yang kita laungkan dalam kecemerlangan akademik. Kita laungkan, ini tak pernah... Uh, Johan tidak pernah tidak hadir sekolah. Itu kita bagi anugerah. Kita bagi kelebihan kepada mereka. Siapa yang datang awal... Mie percuma. Walaupun mie seringgit yang tidak ada, apa-apa. Tapi pastikan ada air lada, bosku. Macam mana mie itu pun kosong. Orang Sabah bilang, kalau ada air lada, dia mahal tuh bos. Mie. Kau yakin saja. Semua orang setuju. Bila orang makan soto, dia orang Sabah, ini orang Sabah. Ha? Orang Sabah bila makan soto, dia tidak tahu tuh masin manis dia tidak peduli. Yang penting, kicap. Lada Lada putih Cuka Confirm Lepas tu baru dia makan Betul ke tu, tidak? Betapa yakin dia dengan soto tersebut Itu sebabnya orang sabar Bila makan apa-apa Mesti ada sup Kadang-kadang tak minta pun Tiba-tiba orang hantar sup Tidak minta sup busku Tidak apa Minta sup Pre ni sup Sup itu juga diletak macam-macam Jadi yang pertama Kita kena Memperbaiki diri untuk lebih baik. Kita tidak cakap guru-guru interim tidak bagus, guru-guru muda tidak bagus. Bukan. Mereka tidak merasai keperitan seperti mana kita dahulu. Jadi itu sebabnya rai guru-guru muda bagi mereka kerja, bukan kerja banyak, bagi mereka sesuatu kelebihan. Yang guru-guru veteran yang yang orang bilang, nah nenek naik sudah tingkat tiga. Ah, nenek dah naik tingkat tiga ni. Yalah, satu tahun lagi mau mau pencen, kau pula bagi jadual tingkat tiga. Budak nunggu di atas. No. Sekejap kamu. Nenek mau sampai sudah ni. <laughs> nenek mau sampai. Allah Akbar. Kesian nenek tu pun. Sampai di atas. Print. Habis waktu. Naik tangga. Pegang tangga lagi sakit lutut. Bagi yang tingkat tiga. Budak-muda. -muda. Bagi yang tingkat tiga. Budak-muda. -muda. Bagi guru sukan yang guru muda. Bagi mereka bos, mereka perform saya yakin. Sebab orang generasi PUBG. Mereka generasi yang tahu TikTok. Kita bagi kepada mereka. Bukan yang guru-guru senior tidak mahu. No. Kita bagi peluang kepada mereka. Sebab mereka perform. Confirm. Kita yakinkan benda seperti itu. Kemudian kita berusaha dan bekerja dengan lebih gigih. Kampung, taman, ibu bapa, guru buat satu program selalu benda seperti ini. Yalah ini webinar semua ni kita buat untuk sesuatu yang orang kata kesedaran untuk kita fikir bersama. Tapi kalau kita boleh buat sesuatu yang terbaik, gunakan TikTok, gunakan YouTube, buat. Kita gunakan peluang tersebut. Kadang-kadang anak-anak kita ini, bila suruh TikTok, confirm dia jadi. Kadang-kadang suruh YouTube, confirm dia jadi. Sebab dia orang minat. Dia orang minat. Jadi, lebih kepada Uh, lebih kepada paperless, lebih kepada writerless. Maksudnya suruh dia mentang, suruh dia buat sesuatu. Maknanya ada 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 satu inovasi yang kita fikir dalam sistem pendidikan. Dia malas dan nak tulis ni. Dia lebih suka main tekan-tekan. Jadi why not dalam penilaian dan sebagainya kita gunakan keadaan itu. Sebab mereka mungkin berminat untuk benda-benda seperti itu. Teori dan sebagainya sudah menjadikan kemenatan. Seperti mana kata yang berbagai pengarah tadi boring what the bot boringnya subjek ni masuk je orang tu terus dia tidur dia bangun cikgu lain yang masuk sebab terlampau boring jadi kadang-kadang budak itu perlu kepada kepada sesuatu yang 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 mungkin kita boleh ubah dalam dalam sistem kemudian sentiasa kita menghargai masa sebenarnya masa itu kita kena hargai masa itu kita kena hargai itu sebabnya saya tekankan pada masa itu masa itu masa kita bersama masa kita mengurus dan sebagainya itu perlu kepada masa kemudian yang paling penting sekali ialah kita tabah dalam menghadapi cabaran there's no excuse kita tidak boleh lari daripada generasi Z kita tidak boleh lari daripada handphone kita buang handphone kita simpan handphone memberontaknya diri anak-anak kita tersebut jadi mau didik itu perlu kepada kepada sistem. Siapa yang kurang kurang uh, main handphone, abah beli pizza. Contoh. Lebih daripada 2 jam, no pizza for you. No pizza for you. Below than 1 hour, I will give you the pizza. After that no pizza, please. Contoh benda itulah kita disiplin supaya dia nampak wah pizza. Dia nampak KFC. Jangan Before one hour, there's no nasi lemak. Dia kata, bila masa aku makan nasi lemak. Dia pizza, Domino's, Pizza Hut, KFC, Borneo Chicken. Dia nampak benda itu. Sebab generasi ini adalah generasi the faster. Apa dia yang cepat ni? The fast, faster music. Dulu lagu semua keroncong, Na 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 lagu relax jam minum kopi tepi beranda. Sekarang kau hidup tidak hidup, kau hidup tidak mati, mati tidak hidup, mati tidak hidup. Yo yo laju the fastest music. Kemudian dulu kita komunikasi pakai tin, tin taruh apa tu benang, bah atur. Bila kau yang jenis big moro combat dulu-dulu kan, zaman-zaman saya dulu. Sekarang mana ada faster. Semua di ujung jari, laju semua benda. The fast communication. Kemudian yang ketiga itu fast food. COD, fast food. Everything fast, everything fast. Jadi bila everything fast, dalam keadaan kita begini, kita akan laju dan laju. Kita akan laju dan laju. Akhirnya apa yang kita perlu buat? So kita tidak boleh lari daripada the revolution kita tak boleh buang handphone. Kita perlukan benda itu untuk banyak perkara. My sejahtera sebagainya. We need that handphone. Kita perlu kepada handphone. Tapi bagaimana kita nak mengawal handphone tersebut? Bagaimana kita nak menguruskan handphone tersebut? This is the issue. The other issue yang kita bincang selepas ini. Apakah isu tersebut? Disiplin itu yang yang keenam ni disiplin diri yang sangat tinggi. Saya sendiri tak mampu disiplin untuk handphone. Dulu sering malam-malam baca buku. Bila ada handphone, there's no books anymore. Baca ni. Baca TikTok, tengok WhatsApp, tengok tengok gosip. Wah, si Anu kahwin sudah. Iya bah. Bila tu dia kahwin, kenapa kita tidak tahu? Nah, contoh banyak lagi benda. Allah, benda itu saya panjang, panjang, panjang. Gelap, bilik gelap dah. Muka ibu ada nur. Muka bapa ada nur. Bukan nur keimanan. Tapi nur cahaya empon. <laughs> nur cahaya empon. Yang pula yang rabun tu lagi begini lagi mata tengok. Tak nampak kan? Dapat je nampak. Lalah bila masa mau ditutup benda tersebut. Allahu Akbar. Tapi this is the way of our life. Kita tak boleh buang. Tapi nak disiplin, itu sebenarnya yang terakhir sekali macam mana kita nak jadikan benda ini sesuatu yang terbaik kita mempunyai fikiran yang matang dan luas handphone tidak pernah bersalah pubg tidak pernah bersalah mobile legend tidak pernah bersalah candy crush tidak pernah bersalah yang bersalah bagaimana kita nak mengatur benda seperti itu jadi sekadar sekadar perkongsian pada malam yang mulia ini. Kita tidak mau panjang, sekadar memberikan input pengalaman dan satu cara untuk kita sama-sama. Untuk kita sama-sama berfikir dan sama-sama kita bekerjasama. Kerja guru, kerja guru, kerja ibu bapa, kerja ibu bapa, anak-anak sekalian, support your parents, support your teachers, support your school. Don't blame each other. Cukup. Tahun 2022 tidak ada isu menyalahkan sesiapa sekalipun. Kita perlu bersama dan kita perlu berikhtiar untuk menjadikan kecemerlangan pelajar kita, kecemerlangan sekolah itu sampai kepada tahap yang terbaik mungkin. Yang baik datang daripada Allah yang kurang daripada diri sendiri. Mohon maaf kepada semua hadirin, cuma ibu bapa semua yang hadir di YouTube, di Facebook dan pada malam yang mulia ini mudah-mudahan segala uh, rangkaian pemikiran yang kita bawa itu dapat menjadikan kita semuanya the best. You are the best, I'm the best, our son the best, your daughter is the best, our our principal is the best, our headmaster is the best, our math teacher is the best. Semua orang hebat, bos. Semua kadang-kadang ter tergelincir daripada merasai kehebatan kita itu semua. Kita perlu bangga, kita bukan minta puji. Kita perlu cerdik, tapi bu kita bukan menunjukkan kesombongan tersebut. Jadi itulah beberapa perkara yang perlu kita faham dan perlu kita nilai kembali supaya kita sama-sama akan menjadi yang terbaik kecemerlangan kita bawa. Katakan tidak kepada 16 dan kita raih 10 itu, kata orang Sabah. Jadi baik-baik kita supaya kita sentiasa jaga kita semua. Mudah-mudahan kita dalam lindungan Tuhan, tidak kira di mana saja. Cikgu-cikgu, terima kasih banyak-banyak. You are the best for our life. Ibu bapa, jangan takut untuk menjadi ibu bapa sebab anda juga dianugerahkan oleh Tuhan. Anak-anak sekalian, Jangan kecewa. Kegagalan pertama itu bukan kegagalan yang seterusnya. You are the best for our generation. Itu saja. Uh, terima kasih semua. Aku luka oleh Hazza. Astagfirullah. Liwalakum. Oleh saya muslimin dan muslimat. Saya kembalikan kepada Puan Nining Ali untuk untuk acara seterusnya. Terima kasih. Uh, baiklah. Terima kasih kepada Dr. Ishraq pada malam ini ya, di atas perkongsian yang saya kira sangat bermanfaat Walaupun dalam tempoh masa satu jam Dapat kita perangkungkaikan Dapat kita lihat beberapa tips yang telah beliau kongsikan Dan ianya bersekitaran, berkitarkan Tentang kehidupan realistik yang berlaku dalam kehidupan kita sehari-harian ya, Apa yang saya dapat uh, simpulkan pada hari ini ya, um, Satu, sebagai dalam memacu kecemerlangan ini Sebagai seorang individu kita kena tahu apakah definisi kecemerlangan yang kita inginkan itu yang paling penting dan yang kedua sebagai seorang ibu bapa kita jangan memberikan sepenuh kebebasan kepada anak-anak beri kepercayaan tetapi jangan lepaskan mereka terlalu bebas iaitu dengan kata kuncinya belajar mendisiplinkan anak-anak dan yang ketiga dalam sistem pendidikan kita jangan menyalahkan kepada Uh, satu pihak semata-mata. Sebab untuk berjaya, tidak ada sesuatu perkara yang berlaku dengan sendirinya. Dia perlu berlaku dengan sokongan dan dokongan dari pelbagai pihak. Contoh macam makan pun kan, kita tidak akan dapat makan sesuatu yang enak, yang sedap kalau kita tidak memiliki nasi yang panas. Kita tidak akan dapat uh, menelan nasi itu dengan baik kalau kita tidak memiliki lauk yang sedap dan kita tidak akan rasa makanan itu akan sampai ke perut kalau kita tidak meminum air untuk kita melancarkan perjalanan makanan tersebut. Jadi itulah apa yang dapat saya simpulkan dan sempat saya salin beberapa tips daripada doktor pada malam ini antaranya aa, semua kita boleh guna pakai sama ada daripada ibu bapa daripada guru-guru maupun kepada anak-anak saya yang berada pada malam ini. Yang pertama adalah kita mesti sentiasa berdoa. Kita mesti sentiasa berdoa, rajin berdoa. Bukan untuk diri kita tapi untuk semua orang, untuk diri kita, untuk ibu bapa, untuk guru-guru, untuk jiran-jiran kata uh, pencerama kita pada malam ini. Yang kedua, sentiasa memperbaiki diri. Kita ikhlaskan diri kita untuk melakukan apa saja yang kita lakukan. InsyaAllah kalau kita ikhlas, yang datang pun pasti yang baik-baik. Yang ketiga ubah persepsi. Uh, contohnya jangan biasakan murid dengan nombor tapi biasakan definisi kecemerlangan itu cemerlang dari sudut apa. Itu yang paling penting. Maknanya semua pihak kena belajar untuk mengubah persepsi tersebut. Yang keempat berusaha untuk lebih gigih dan lebih berinovasi dan yang kelima menghargai masa. Okey, menghargai masa maksudnya di sini kita semua perlu lebih bijak mendisiplinkan diri dan tabah dalam menghadapi cabaran. Itu yang paling penting. Baiklah, saya kira dalam cabaran generasi Z, Y dan sebagainya ini, berbagai intipati yang telah dikongsikan oleh penceramah pada malam ini dan saya kira tips itu boleh digunakan sama ada untuk anak-anak saya di sekolah rendah maupun yang berada di sekolah menengah. Juga ibu bapa yang hadir pada malam ini ya, terima kasih diucapkan banyak-banyak sehingga pada malam ini walaupun sudah agak lewat malam kalau Sabah ni masih lagi ada berada di dalam talian sebanyak 400 lebih eh tontonan doktor saya rasa macam terima kasih banyak-banyak atas sokongan semua yang saya kira ini satu sokongan yang cukup baik permulaan yang cukup baik baiklah sebelum saya serahkan kepada uh, apa kepada pengacara majlis kita pada malam ini saya ada dua dua kata-kata yang boleh untuk kita renungkan bersama-sama yang pertama Lakukan sesuatu pada hari ini yang akan anda berterima kasih pada masa hadapan. Apa yang penting bagi seorang murid adalah disiplinkan diri dan tahu kecemerlangan apa yang anda mahu. Yang kedua, untuk mendapatkan sesuatu yang lebih besar, anda mesti sanggup korbankan banyak perkara yang lebih kecil. Maka dengan itu sama-sama kita renungkan, kita fikirkan bagaimanakah kecemerlangan diri yang kita mahukan. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kepada penceramah kita pada malam ini. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa, Dr. Israq Amli. Dan kepada semua penonton, semua penajar kita pada malam ini, terima kasih banyak-banyak. Saya serahkan majlis ini kepada pengacara majlis dan saya mohon maaf sekiranya terdapat kelemahan dan kekurangan sepanjang saya menjadi moderator pada malam ini. Mudah-mudahan anda semua beroleh manfaat yang terbaik memperoleh tips-tips yang berguna walaupun dalam keadaan santai tetapi bermakna santai tapi sampai terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam terima kasih uh, tidak terhingga ya kepada sahabat saya Puan Nining Ali kerana uh, kesudian untuk menjadi moderator kita bagi perkongsian ilmu bersama dengan Dr Ishraq sebentar tadi Baiklah hadirin sekalian, um, kalau dilihat pada pada perkongsian tadi rasanya tidak cukup ya sebab sangat seronok, Walau bagaimanapun masa sangat mencemburui kita. Baiklah sebelum kita teruskan uh, kepada uh, perkara yang seterusnya, kita akan memberi laluan kepada uh, tayangan multimedia ya. Saya kira ini adalah tayangan yang uh, terakhir uh, daripada Yayasan Pelajaran Mara. Dipersilakan teknikal. Pernah terfikir. Oh harapan itu telah hilang. Ada yang pernah terfikir kejayaan hanyalah angan-angan. Ada yang pernah terfikir untuk tidak melangkah mengejar impian. Di sekolah, sekolah seronok, boleh belajar, ada kawan, tapi ayah tak mampu. Adik beradik saya ramai. Nak beli baju sekolah lagi, seluar sekolah, kasut sekolah lagi. Di dalam diri kita selalu ada keinginan untuk maju. Untuk lebih dekat dengan impian. Untuk melihat hari yang baru. Untuk menjadikan hari ini hari yang lebih baik. Lakukan perkara yang hebat hari ini. Mereka semua mahu berubah. Mereka semua juga mahu maju. Saya gembira dapat peluang belajar. Saya bersyukur ada yang mahu hulurkan bantuan. Saya ada cita-cita nanti besar saya nak jadi guru. Apa yang kita ada hari ini? jadikan landasan bersama mereka untuk hari esok. Hadirkan harapan untuk setiap insan yang impikan kejayaan. Dulu tak tahu, sekarang dah tahu. Semua ini ilmu. Boleh guna nanti untuk masa depan. Boleh dapat kerja bagus, boleh bantu keluarga dan orang-orang lain yang susah macam saya. Barulah berguna untuk masyarakat dan negara. Di dalam kehidupan ini kita harus menganggap diri dengan melihat mereka yang di bawah yang memerlukan yang mahu berubah yang berpotensi diri yang mengejar impian Alhamdulillah sejak saya masuk program ini pelbagai pendedahan yang telah saya terima YPM memberi kami kebebasan untuk memilih apa sahaja bidang kerjaya untuk mempersiapkan diri saya menuju ke arah yang lebih tinggi dalam bidang kerjaya maupun dalam bidang kehidupan Beri mereka peluang untuk melangkah. Beri mereka peluang untuk meraih. Beri mereka peluang untuk membuktikan apa yang diimpikan. Kita bebaskan halangan mereka dan dorongan daripada pihak Yayasan Pelajaran MARA itu sendiri saya akan berusaha sebaik mungkin untuk menggunakan segala peluang dan insya-Allah apabila saya dapat menamatkan pengajian saya pula akan memberikan harapan kepada mereka yang memerlukan seperti saya Sesungguhnya berkat yang besar itu pasti hadir walau dengan pemberian yang kecil bersama kita mendampingi mereka yang memerlukan bersama kita memberi harapan untuk mimpi besar mereka Baiklah, uh, terima kasih atas uh, tayangan multimedia daripada YPM itu sebentar tadi. Dan dengan berakhirnya tayangan tersebut, kita sudah sampai ke penghujung rancangan. Um, jutaan terima kasih diucapkan kepada semua penonton, semua ibu bapa, semua guru dan semua anak-anak murid yang bersama dengan kita daripada awal sehingga kita bersiaran uh, dalam tempo dua jam ini. Terima kasih juga yang tidak terhingga diucapkan kepada tuan penceramah kita yang berbahagia Dr. Ishraq Hajar Ramli atas perkongsian ilmu yang sangat berguna dan sangat sesuai ya diaplikasikan di saat-saat getir pada zaman pandemik ini. Jutaan terima kasih juga diucapkan kepada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, pihak YPM, seluruh ahli jawatan kuasa pelaksana, para ibu bapa, para guru serta semua penonton. Saya mewakili pihak majlis ingin mengucapkan ucapan syukur dan terima kasih kepada semua yang bersama-sama dalam majlis ini. Semoga apa sahaja yang dikongsikan pada malam ini akan memberi sejuta manfaat buat semua. Sebelum saya akhiri, izinkan saya menyampaikan sedikit kata pujangga buat renungan bersama. Api yang menjulang-julang bermula percikan api. Tindakan yang kecil menghasilkan kesan yang besar. Berharap untuk impian anda menjadi satu kenyataan sahaja tidak cukup. Anda perlu mengambil tindakan, renung-renung dan fikir-fikirkanlah. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita bertemu lagi di lain rancangan.